thank you Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dijakkan selamat datang kepada penceramah penceramah jemputan khas, anak-anak permata calon-calon matematik tambahan Daerah Gombak, guru-guru yang turut hadir pada hari ini. Uh, kita akan mulakan sekarang atau masih menunggu? Hmm. rasanya macam kita boleh mulakan kot sebab takut nanti tak cukup masa. Ha, betul. Ya, kita tahu sembang santai at maths ni memang akan perlukan masa. Tanpa berlengahkan masa, izinkan saya Cikgu Zaharah binti Desa selaku moderator hari ini memulakan majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha Guru kanan mata pelajaran Sekolah-sekolah uh, yang berkolaboratif untuk program G8 bintang untuk pendedahan teknik menjawab kepada murid sains tulen Khusus kepada calon-calon matematik tambahan SPM 2021 Yang dihormati penceramah yang dijemput khas pada hari ini iaitu Cikgu Ilyani binti Ilham dan Cikgu Siti Zubaidah binti Mustafa, guru-guru matematik tambahan daerah Gombak untuk penerangan ringkas tentang program kita pada hari ini adalah kerjasama di antara unit kurikulum Sekolah Menengah Kebangsaan Darul Ihsan dengan kerjasama Sekolah Menengah Kebangsaan Hillcrest. Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Pusu, Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Kertas, Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Melawati menganjurkan program 8 bintang untuk memberi pendedahan teknik menjawab kepada murid-murid aliran sains. Indah berbalam si awan petang berarak di celah pepohon ara. Pemanis kalam selamat datang. Awal bismillah pembuka bicara. Kalau berkunjung ke lebah keramat, anak manis jangan diangkat. Bersama kita memohon rahmat. Moga majlis mendapat berkat. Sama-sama kita mulakan majlis kita dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah untuk anak-anak yang beragama Islam dan untuk murid-murid yang bukan Islam ya bertafakur dan menghormati dengan cara agama masing-masing al-fatihah bismillahirrahmanirrahim amin amin ya rabbal alamin Terbang di awan burung jentayu di atas papan batang cerami. Tampilah puan kami merayu bersama bahan untuk dikongsi. Sebelum saya menjemput untuk sesi perkongsian pada petang ini, ya izinkan saya memperkenalkan dua orang pecamah yang sangat istimewa. Adida Adida cantik manis yang pertama ialah. Cikgu Eliani Nurul Ilyani binti Ilham ya melambai di situ dengan penuh kemesraan merupakan guru matematik tambahan SMK Sungai Pusu. Yes, izinkan saya memperkenalkan sedikit biodata beliau iaitu mempunyai pengalaman ya selama 9 tahun mengajar matematik tambahan selama 8 tahun sebagai pemeriksa kertas 2 SPM dan merupakan sering ya, dijemput sebagai penceramah-penceramah teknik pembelajaran matematik tambahan dan juga teknik ya uh, menjawab SPM. Beliau sangat berpengalaman dalam membimbing anak murid dan Alhamdulillah setakat ini murid-murid beliau sangat berjaya. Untuk penceramah kedua, saya perkenalkan Cikgu Siti Zubaidah binti Mustafa. Ya, lambayan mesra di situ. Ya, beliau merupakan guru matematik tambahan juga yang baru berpindah ke Sungai Pusu. Sebelum ini beliau mengajar di wilayah persekutuan selama lima tahun ya sebagai penanda kertas satu dan beliau bergerak aktif dalam didik, uh, didik TV KPM yang telah bersiaran beberapa siri. Okey, tahniah kepada Cikgu berdua kerana sudi dijemput sebagai penceramah pada hari ini. Saya mulakan ya dengan sesi pada petang ini dengan mempersilakan Cikgu Iliani untuk menerangkan S siri tentang format kertas SPM matematik tambahan. Dipersilakan dengan segala hormatnya. penceramah pada hari ini. Saya okay. silakan ya dengan yang si pada petang ini dengan Okey, terima kasih puan Zahara. Uh, okay, sebelum tu kejap eh, cikgu share screen sekejap. Okey, uh, seperti yang telah uh, diberitahu, okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, untuk anak-anak yang ada pada hari ini, pada petang ini yang berjaya gagahkan diri untuk menyertai bengkel teknik menjawab bagi program Gilapan Bintang. Okay. Dan tak lupa juga kepada rakan penceramah saya, Cikgu Siti Zubaida dan juga rakan-rakan guru yang turut serta pada petang ini. Okay, seperti aa, tak perlulah saya bercerita panjang tentang diri saya kerana tadi sebentar tadi Puan Zaharah telah memberi sedikit lah uh, biodata ringkas tentang diri saya. Okey. Hari ni cikgu tak nak uh, bazir masa. Kita ada masa tak kurang uh, dua jam sahaja untuk selesaikan semuanya. Okey. Untuk part yang pertama ni cikgu nak awak fokus eh. Uh, untuk part yang pertama pada petang ini. Okey. Uh, yang pertama adalah format SPM untuk KSSM 2021. Actually format ni adalah sedikit berbeza. Nak kata berbeza banyak itu tidaklah. Uh, tapi kalau di kertas satu, ya. Yeah, uh, banyak perubahannya. Tetapi di kertas dua ni tidak begitu banyak perbezaan. Cuma ada sedikit here and there lah. Uh, Okey. Dan uh, ni yang paling penting. Okey. Kenapa cikgu kata paling penting? mungkin anda kurang uh, ataupun nak kata tiada langsung tidak kurang pendedahan tentang uh, pengurusan masa untuk menjawab okey ah so hari ni fokus kita untuk part 1 ni cikgu nak fokus dua benda ini okey so kita pergi kepada format okey mungkin ramai dah tahu atau mungkin ada yang terlupa okey So ujian kita bila sebut sahaja kertas matematik tambahan of course wajib memang secara bertulis tiada objektif which is tak ada pilihan lah ABC. Yang boleh dipilih adalah uh, soalan di bahagian. Okay. Alright. So soalan uh, jenis itemnya adalah uh, respon terhad respon terhad berstruktur no worry. Yang ni awak dah biasa tengok sebenarnya. Okay. Cuma namanya mungkin tidak didedahkan. Uh, okay. Bila sebut respon terhad tu soalan tu dia solid bulat satu soalan. Okay. Bila berstruktur tu dia akan adalah uh, A1, A2. So dia ada anak-anak dia kat bawah tu. Okay. So fokus cikgu hari ni pada bahagian uh, kertas dua. Okay. Untuk kertas dua akan diberi seperti biasa tiga bahagian. Bahagian A tujuh soalan. Anda wajib jawab semua. Untuk ketujuh-tujuh soalan ini perlu jawab semua. Dan markahnya adalah lima puluh markah. Bahagian B anda akan diberi pilihan. Okay. B ni anda berhak memilih. Anda diberi empat soalan tapi anda boleh menjawab tiga soalan sahaja. Okay. Tapi kalau anda lebih masa nak jawab semua terpulang. Okay, tiada tiada paksaan, tiada sekatan. Tapi anda berhak untuk memilih tiga daripada empat soalan di bahagian B. Manakala di bahagian C, anda akan diberi juga empat soalan tetapi anda diberi pilihan untuk menjawab dua soalan sahaja. Dan tujuh tambah tiga tambah dua membawa nilai dan jumlahnya dua belas soalan yang perlu dijawab. Dan jumlah markahnya adalah seratus markah. Okey, apa aspek yang akan ditanya? Biasanya dia akan menekankan uh, konsep aplikasi mengingat, memahami, mengaplikasi, menganalisis, menilai dan mencipta. Itu dah biasa dalam matematik. Dalam matematik sekalipun inilah memanglah ha, uh, eh, dia punya konstruk lah. Alright. Okey, masa diperuntukkan sama lagi macam KBSM, 2 jam 30 minit. Okey 2 jam 30 minit bijaklah mengurus masa yang diberikan. Okey. Merangkumi standard uh, ataupun DSKP KSSM tingkatan 4 dan tingkatan 5. So takkan ada pilih pilih lah cikgu form 4 saja ke form 5 saja ke? Tak. Merangkumi DSKP yang ada di tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okey, arah soalan pula adalah 5 3 2 1 uh, a presyo nisbahnya So untuk soalan yang beraras tinggi, rasio ni hanyalah dua daripada uh, soalan tersebut. Okey, cara uh, pemarkahan dan perskorannya adalah secara analitik. Bila analitik tu dia memang one by one. So dia akan ada markah daripada atas sampailah ke bawah. So ini membawa maksud jika tidak cukup markah di atas maka tiadalah markah jawapan. So hati-hati di kertas dua. Di kertas dua ni hati-hati especially bila awak terdedah dengan konsep-konsep uh, matematik mudah. Okay? So ada kan uh, awak dah belajar ada di mana awak didedahkan uh, pastikan anda buat semakan semula dengan guru di sekolah bagi mengelakkan uh, berlakunya kehilangan markah. Sebab apa? Bila awak hilang markah di atas uh, For sure awak tak akan dapat markah penuh lah uh, tu dengan yakin yang saya boleh bagi tahu So berhati-hati So apa saja yang awak dapat maklumat di luar Pastikan awak uh, Semak uh, cross check lah Dengan guru di sekolah Okay, uh, untuk anda mendapat ilmu di luar Tiada salahnya, tiada salah pun Itu berhak, itu hak anda Belajar, tuntutlah ilmu di mana-mana Kerana di mana-mana ada ilmu Cuma, risau, akan ada Here and there, yang tidak mengikut Aspek uh, KSSM uh, SPM So, hati-hati okay. Standard SPM ni, dia ada standard dia lah So, kena hati-hati di situ uh, Calculator scientific memang boleh digunakan Tak ada masalah, uh, syarat Tidak boleh diprogramkan sahaja Okay, right. So ini kalau kita sebut format. Okay. Pengurusan masa. Okay, yang ni cikgu nak share lah untuk pengurusan, pengurusan masa. Okay. Adik-adik uh, uh, yang ada dalam uh, talian pada petang ini, okay, hati-hati dengan masa anda. Okay, kemungkinan kalau anda seorang murid yang bagus, anda memang boleh jawab dan kalau boleh nak jawab semua. Tetapi, Sayangnya kadang-kadang tak cukup masa. Sebab apa? Kerana silapnya kita mengurus masa menjawab. Okey. Fokus untuk kertas dua eh. Okey awak kena jawab tujuh tambah tiga tambah dua. Ini adalah daripada bahagian A, bahagian B, bahagian C. Awak tahu total tadi awak kena jawab dua belas soalan. Masa diperuntukkan adalah seratus lima puluh minit sahaja. Okey. So pastikan awak cubalah lapan ke sepuluh minit untuk menjawab satu soalan. Sebab apa? Nanti kalau awak ambil lebih ataupun terlalu lama menjawab di satu-satu soalan, kemungkinan anda tak sempat pun nak baca soalan lain ataupun anda tak sempat nak buat semakan semula. Okay? Alright, satu lagi cikgu nak pesan. Okay, dalam peperiksaan ni tak ada pun dinyatakan mesti menjawab ikut turutan. Ha, mungkin awak buka, awak belik kertas yang pertama, tengok soalan pertama, kena jawab soalan pertama. Tidak. Ha, biasanya cikgu akan pesan dekat anak murid cikgu, okay, once you dapat saja kertas, baca arahan. Make sure baca arahan. Itu silap kita. Tidak membaca arahan. Baca arahan daripada nombor satu sampai akhir, clear arahan, baca belik semua soalan daripada satu sampailah lima belas soalan di belakang. Sebab apa? Kemungkinan mungkin soalan 15 tu yang kita ada idea dahulu. So jawablah mengikut mana yang awak rasa mungkin idea dah datang. Ha, jangan biasanya murid dia buka soalan satu Allahu Akbar satu pun dah menggoncang keimanan. Ha, Lepas tu dia akan kata, ah oh, dua tiga macam mana? Ah, ha, jangan belik dahulu sampai hujung lepas tu decide mana yang awak boleh jawab insyaAllah akan ada sinarnya selepas itu. Okay? Alright. Ini masa, ini cadangan masa uh, cikgu lah. Okay? Seterusnya, apa tip saya? Okay, biasanya saya akan cakap dengan anak murid saya, benda pertama, anak awak kena pasti, awak kena tahu, awak kena redha. Okay, faham dengan baik penggunaan formula yang telah terbentang secara percuma dan seperti yang anda tahu untuk KSSM ni tidak banyak formula yang diberi secara percuma hanya 24 sahaja maka gunalah sebaik mungkin ke 24 formula yang diberi percuma kadang-kadang you all tak perasan oh formula tu diberi dan awak tidak jawab soalan atas dasar tak ingat formula sayanglah so tolong digest tolong cernakan formula itu kat mana ia berada Okay, so yang kedua pastikan dek, ini kertas dua dek. Dia tidak boleh bermain di alam maya, pengiraan di dalam kepala tidak boleh. So mesti terbentang tulislah aa, semua yang awak nak kira di atas kertas jawapan. Okay, untuk pengetahuan anda, kertas dua sekarang aa, jawapan boleh ditulis aa, di atas kertas aa, soalan itu. Buku soalan tu dia memang soalan dekat bawah ruang jawablah ada seperti kertas satu juga. Okey, uh, mungkin kalau tak cukup ruang awak boleh angkat tangan untuk minta helaian tambahan itu tidak ada masalah. Tetapi tidak perlu tulis atas kertas kajang macam sebelum-sebelum uh, uh, inilah batch sebelum ini uh, perlu ada buku jawapan untuk menjawab. Tapi untuk anda uh, terus menjawab di dalam buku soalan tersebut. Okey? Right. So, pastikan ini yang sayangnya. Ah, pastikan jawapan akhir anda dalam empat angka bererti kecuali dalam certain-certain situasi. Contoh nilai sudut, nilai harga, ah, nilai dalam jadual untuk soalan hukum linear. Ah, itu dibenarkan nanti saya akan bagi tahu berapa titik perpuluhan yang perlu letak. Okay, make sure sayang kadang-kadang you hilang markah kerana hilang satu markah dekat jawapan akhir bukan sebab salah, sebab tak cukup. Ah tak cukup desimal tempat perpuluhan kat belakang tu tak cukup. So dia akan terus N kosong. Ah saya minta maaf. Itulah hakikatnya. Okay. So anda perlu tahu clear dalam nak menulis. You target A+. plus. So bila you target A+, plus, you mesti menulis dengan semua benda solid mantap tip top. Tak boleh ada kesilapan. Okay. Alright. Okay. Tadi cikgu sebut senarai rumus. Ah, Ini saja senarai rumus yang diberi. Anak, tips cikgu kepada anda Tolong study rumus. Ah, cikgu rumus kena study? Yes. Kenapa kena study? Awak kena tahu. Oh, rumus yang pertama ni nak guna bila? Oh, ini adalah formula untuk menyelesaikan kuadratik equation. Betul tak? Jika awak tidak boleh menggunakan keedah pemfakturan. Ni kena guna-guna. Oh, ni adalah topik log. Oh, tiga sampai enam. Oh, ini adalah janjang. Oh, yang ni apa ni? Ini apa? Oh, ini adalah taburan normal. Iaitu nilai Z-score. Ha, sebab itulah kena study at least tidaklah ter, begitu terbeban di kepala anda. Ya Allah yang mana lagi formula nak kena hafal. So tolong study formula. Pastikan ia datang dari subjek, ah uh, dari topik mana, tingkatan berapa. Uh, itu awak perlu tahu. Kadang-kadang kita lack of this lah. Okay, awak bukan tidak cemerlang, awak sangat cemerlang. Tetapi kerana awak kurang info. Okay, alright. So, Tips tambahan cikgu. Dik, you nak menjawab kertas, matematik tambahan kertas dua. Benda pertama, pastikan alat tulis anda mencukupi. Pen, pencil, pembaris, pemadam. Okay, correction tape, sorry, no way. Okay, ah, tak boleh pakai correction tape tu. Ah, liquid paper baling je dalam tong sampah. Tak payah. Kalau salah, cancel. Faham? Lepas tu, cancel lah dengan penuh kemurnian apa maksud saya cancel dengan penuh kemurnian ah ha, ni contoh kertas jawapan anda awak pun dah tulis kat sini a tambah n tolak 1d alamat salah ini formula janjang aritmetik tadi kita nak tulis formula janjang geometri Okey, dia pun nak cakapnya benda tu salah. Oh, bukan main lagi macam tu. Jangan. Anda hanya perlu buat macam mana nak cancel, ambil saja buat satu line, cancel. Ah, ha, lepas tu kalau nak nampak macam ilmiah sikit ke, nak nampak tu ha buat macam tu, ah ha, tulislah batal. Ah, ha, biar kemas. Faham? Ah ha, ni kalau boleh habis dah awak pen dia wah oh, macam tu kan. Ha, tak payah kita tak perlu buat lorekan. Okay? Alright. So cancel dengan penuh ber, bermuni berhemah. Okay? Dek, satu lagi dek. Ni, admat kalau tak ada pembaris panjang orang tak panggil ambil admat. Tuhang lenggang-lenggang pembaris panjang tak ada. Dek, dalam admat paper tu you nak guna untuk apa? Nak draw a, a line for graph. Sayang, especially tajuk hukum linear. Dik, you sambung pakai pembaris pendek dik. Pemeriksa tahu you sambung. Ah, you jangan main-main dengan pemeriksa. Mata dia orang tajam. Diorang tahu awak bukan guna pembaris panjang, awak sambung pakai pembaris pendek. Diorang tahu. Kat mana penyambungan pun diorang boleh tahu kat mana you sambung. So please kena pakai pembaris panjang kalau betul awak nak dapat markas best fit. Walaupun satu markah memberi impak tinggi untuk tajuk hukum linear. So jangan main-main. So kalau siapa ambil mat, dia datang exam, dia lenggang-lenggang tak bawa pembaris panjang memang cikgu jentik telinga. So tolong bawa pembaris panjang. Sebab paper 2 ni dia ada tajuk soalan graf. Okay. Nak tak nak jawab nombor 2. Yang penting bahan contoh macam ni lah. Awak nak pergi perang. Senjata tak bawa. Macam no mati awal lah Ah, so kelengkapan, kelengkapan perang tu kena bawa dulu. Okay. So pembaris panjang tu. Ha ni. Ah, kalau tak ada lagi hampir beli DIY murah aja 50 sen pergi beli DIY ke RM1. Nah, ikutlah. Ha, ikutlah. RM1. Okeylah tu RM1 kan. Alright. Lepas tu. Faham konsep AdMax dengan betul dan tepat. Dek, AdMax ni you tak boleh main-main. Dek, at max ni kalau you jawab baris dia at max punya step satu ke dua step sahaja and the rest kat bawah tu adalah mathematical concept yang you belajar daripada menengah rendah. Nak pindah, nak darab, nak darab silang semua tu mathematical concept. Tetapi at max punya konsep sikit. Okay apa? Janjang. Oh janjang kita tahu dia ada jujukan, dia ada formula dia. Kita nak kena beza janjang aromatik, kita kena tahu beza janjang geometri. Itu contoh. So konsep at max ni sikit. My Memang kecil saja, Tapi awak kena betul-betul faham Kalau awak tidak faham Awak tak boleh jawab Yang paling parah dek Hang baca soalan Hang tak tahu tu tajuk mana Tu paling parah Haa ah, kan. So hati-hati. So sekarang kalau awak buat latihan you ada talian hayat cikgu awak. Betul? Oh ni tajuk janjang cikgu lah cakap tapi awak pun tak tahu mana satu. Mana satu janjang. So kena tahu. Sebab masa exam awak tak ada talian hayat awak. Talian hayat awak hanya mampu senyum sahaja. Okey? Alright. So yang paling penting dek, at max ni percayakan diri anda, yakin dan jangan sesekali putus asa. Tak boleh hari ni, cuba lagi. Mungkin esok anda boleh, siapa tahu. Aa, yang penting usaha datangnya daripada anda. Okey, so itu saja daripada saya tentang format pengurusan masa dan beberapa tips. Dan tip untuk part saya, saya akan bagi lagi tips-tips lain. So sekarang cikgu serahkan untuk bahagian A kepada partner cikgu aa, yang sangat berkaliber. Aa, ni boleh ulang tayang tengok di Dek TV. Aa, tuan dia memang cantik. Okey, so aa, saya pas kepada partner saya, Cikgu Siti Zubaidah. Okey, Terima kasih. Okay, terima kasih Cikgu Ilani yang uh, banyak dengan puji-pujian yang kata-kata manis dia tu ya. Sebelum tadi. Okey, terima kasih. Okey, saya hormati uh, Puan Zahara binti Desa, uh, puan moderator dan semua guru-guru yang turut bersama dan pelajar-pelajar daripada sekolah menengah Sungai Kertas, SMK Taman Melati, SMK Hillcrest, SMK Sungai Pusu, a uh, Sungai uh, Kertas, Hillcrest, Taman Melati, SMK Ya, tuan rumah iaitu ISMK Darul Ehsan uh, ada lagi tak yang cikgu tak sebut ha uh, semua dah sebut kan okey selamat datang semua okey tadi kita dah dengar tips okey tips dan ambil a uh, take note dan juga yes a uh, cikgu inilah ni berpengalaman 8 tahun menanda jadi apa yang dia katakan tu 100% boleh dikatakan benar okey uh, itulah yang awak punya kelebihan hari ini sebab uh, ada guru yang menanda dan tahu macam mana nak dapatkan jawapan uh, yang tepat untuk SPM nanti. Okey, cikgu pun tak nak buang masa. Okey, untuk yang pertama cikgu akan uh, fokus kepada bahagian A. Okey, so, izinkan cikgu share screen sekejap. Okey, untuk bahagian A macam cikgu Ilani bagi tahu tadi, ada lebih kurang tujuh soalan tapi di sini kita tahu kita kesuntukkan masa jadi cikgu pilih antara soalan-soalan famous yang uh, biasa yang biasa ataupun yang boleh dikatakan awak boleh skor dan biasa uh, keluar uh, soalan famous. Okay. Alright, yang pertama, okay, rasanya semuanya ada dah koleksi soalan-soalan uh, yang telah diedarkan. Okay, cikgu memilih empat bab. Uh, pertama ialah sistem persamaan. Yang dahulunya dalam KBSM ialah persamaan serentak. Ya. And then kita pergi kepada janjang, tingkatan lima. Uh, fungsi trigonometri dan juga vektor. Okey empat bab ni boleh dikatakan famous sama ada dia boleh pergi ke bahagian A kadang-kadang boleh juga pergi ke bahagian B okey so untuk bahagian A cikgu fokuskan mungkin soalan ni dikategorikan sebagai soalan yang pendek okey untuk pertama sistem persamaan untuk pengetahuan awak memang tak uh, tak lain tak tidak memang akan keluarlah soalan uh, sistem persamaan dalam dua bentuk. Okey. Yang ini untuk pengetahuan murid semua. Okey. Yang soalan nombor satu ialah sistem persamaan linear dalam tiga pemboleh ubah. Okey. Boleh dikatakan uh, kuat kan cikgu yang kan untuk soalan ni keluar untuk batch awak sebab awak ialah batch pertama yang ada sistem persamaan tiga. Melibatkan tiga pemboleh ubah. Okey. Uh, sebelum ni ialah hanya sistem persamaan linear dan tak linear iaitu persamaan serentak Nanti kita akan tengok uh, macam mana bentuk dia dan yang ni uh, cikgu tekankan kerana dia boleh dikatakan uh, fokus utama untuk awak punya batch KSSM. Okey ada dua kaedah yang awak dah tahu iaitu kaedah penghapusan atau penggantian jika uh, dengan jelas dinyatakan selesaikan menggunakan kaedah penghapusan di situ awak tak boleh guna kaedah penggantian. Okey, dia macam awak tak dengar arahan lah. Okey, baiklah kita mendengar arahan memenuhi kehendak soalan. Okey, so kaedah penghapusan. So cikgu tak ada nak tunjuk cara pun tapi uh, slide ni semua akan dikongsikan sebab kita tahu kita kejar masa dan cikgu percaya semua yang dalam ni ialah pelajar-pelajar semerlang betul dan terpilih untuk mengikuti program hari ini. Okey, so macam biasa awak go through setiap apa step yang cikgu uh, jelaskan dalam bentuk PowerPoint ni and then kalau ada soalan ataupun ada mana-mana uh, yang meragukan boleh ditanya tapi step ni insyaallah cikgu rasa uh, biasa dah awak buat dan mahir di sekolah. Okey, ada tiga uh, kalau soalan bentuk macam ni, okey rasanya semua dah jawab kan dalam uh, soalan bekalan yang dibekalkan kepada semua sekolah. Okey uh, persamaan 1, persamaan 2 dan persamaan 3. Okey kalau keadaan penghapusan, tips di sini cikgu biasa uh, suka kenalkan kepada anda ialah teknik uh, 3-2-1 Okey kalau boleh pelajar-pelajar uh, tolong respon sekali ya sebab cikgu suka kalau de dapat dengar suara murid ah ha, barulah awak rasa awak buat bersama-sama dengan cikgu okey ha, tidaklah cikgu sahaja and mana-mana yang sudi kalau dapat onkan kamera awak lagi seronok ah ha, so baru awak rasa belajar sebenar okey ha, teknik 321 ialah okey daripada asal kita ada tiga persamaan jadi kaedah penghapusan awak akan gandingkan dua persamaan dua persamaan untuk menghapuskan satu pemboleh ubah yang kita pilih kalau di sini Ha, pertama sekali biasanya awak akan scan soalan. Ha, scan tu motif dia. Kalau nak kaedah penghapusan maksudnya kita dah dah dah, dah plan nak hapuskan siapa. Okey, kalau di sini cikgu tunjukkan, cikgu pilih penghapusan sebutan Y antara persamaan 1 dan 2. Boleh ikut murid-murid ya? -murid, eh? Boleh? Ha, kalau boleh ada sesiapa respon lagi seronok ya. Okey, so, Uh, okay good uh, Satu dan dua Kita hapuskan yeah. sebutan Y Okay terima kasih Alright kita hapuskan sebutan Y uh, Yang ni cikgu rasa awak pun mahir Iaitu persamaan satu dan persamaan dua Untuk menghapuskan dia kita Akan guna operasi Okay thank you Anis Operasi tambah kan Okay cikgu laju sikit lah Sebab banyak lagi soalan awak akan go through Okay yang ni uh, simple uh, step Simple step uh, Operasi tambah dan akhirnya awak akan dapat persamaan baru Iaitu persamaan lima Yang melibatkan hanya tinggal Uh, sebutan, pun boleh ubah x dan z, okey. Uh, sama juga kita akan buat lagi sekali penghapusan y dekat uh, dua, uh, dua persamaan asal. Okey, tadi kita dah hapuskan antara satu dan dua, hapuskan y. Sekarang kita akan hapuskan sebutan y dalam dua dan tiga. Atau boleh juga awak pilih mana yang awak uh, suka yang lebih. Uh, mudah bagi awak. Okey sebab tu cikgu kata pertama tadi scan soalan tu mana yang nak hapuskan. Okey kalau di sini penghapusan sebutan y antara persamaan 2 dan 3 juga awak guna penghapusan sama ada tambah atau tolak. Uh, tapi tengok juga kalau y tadi uh, sebutan dia ialah ah uh, pekali dia ialah 1 jadi y untuk sebut, uh, persamaan 3 pekali dia ialah 2 so macam biasa rasanya awak tahu kena darabkan persamaan 2 dengan Dua supaya perkali dia sama And then barulah kita boleh guna Penghapusan untuk hapuskan Y Iaitu awak akan guna operasi tambah Boleh ikut ya semua Dan dapatlah Persamaan ke enam Di situ awak akan wujud Persamaan yang ke enam Okey, nampak tak tadi, itu yang cikgu cakap Daripada tiga sekarang ni, tengok yang hijau Bulat-bulat tu, persamaan lima dan enam tu ialah dua persamaan Yang terkini Aa, yang tu yang awak akan selesaikan menggunakan kemahiran awak tingkat dan tiga iaitu uh, menengah rendah iaitu penyelesaian persamaan serentak biasa iaitu persamaan lima dan enam juga menggunakan kaedah penghapusan. Aa, kalau cikgu faham di sini kalau dikata penghapusan daripada atas daripada bawah lah sampai ke bawah lah awak gunakan penghapusan walaupun untuk dua persamaan. Okey then aa, sama juga konsep dia kita darabkan dua untuk hapuskan mana-mana kalau di sini cikgu nak hapuskan Z. Okay, jadi uh, Z tu kita nak samakan dia supaya jadi negatif 14Z jadi sekarang hapuskan menggunakan operasi tolak dan awak akan dapat persamaan last sekali iaitu dalam sebutan. Ha, di situ kita hapuskan Z dan awak akan dapat nilai X terus. Boleh ikut kelas? Boleh semua? boleh okay. okay. oh, dia Awak semua semak kalau awak dah jawab cikgu yakin awak semua dah semak jadi awak hanya perlu tanda dan tengok saja okey. Uh, mana-mana tips yang perlu. Okey uh, so jadi soalan ni cikgu tak rasa susah bagi awak dan cuma awak perlu tahu scan soalan and then bagaimana nak hapuskan kalau dia lah kaedah penghapusan. Okey. Uh, dan uh, jalan, jalan kerja yang uh, cantik iaitu awak susunlah baik-baik sebab dia melibatkan Persamaan baru, persamaan 5, 6. Okay dan finally Bila dah dapat 5, 6 awak akan selesaikan Dia once awak dah dapat satu pun boleh ubah yang lain tu rasanya tiada masalah dah uh, Betul tak? Tadi kita dah dapat X, dan kita masukkan dalam uh, Sebutan yang sebelumnya tadi iaitu uh, persamaan 5 atau 6 Akhirnya kita dapat Z And finally, uh, macam biasa, pilih sama ada persamaan asal 1, 2, 3 untuk cari X. Okay, uh, ada jawapan. Okay, ya yeah, cikgu persamaan 4 di mana? Okay, persamaan 4 yang tadi tu. Uh, persamaan 4 dah dah selesai tadi saya Oh, okay, okay, sorry. Ah, uh, okay, tadi kita ada 1, 2, 3. Okay, uh, cikgu sepatutnya lima uh, 5 dengan 6 tu sebenarnya 4 dengan 5. Okay, okay, sorry. Uh, thank you. Boleh, eh? boleh ikut eh. Alright. Uh, tapi awak fahamlah uh, wujudnya persamaan uh, 4 dan 5 ialah daripada teknik uh, penghapusan. Okay. Uh, alright. So selesai dekat situ. Okay. Thank you. Faham. Okay. Yang ni ialah satu contoh. And finally jangan lupa tulis balik Uh, bila dah kira panjang-panjang semua tadi Dan tulis balik penyelesaian bagi Persamaan uh, Sistem persamaan dalam tiga pemula tersebut Ialah X sama dengan 3 Y sama dengan negatif 2 dan Z sama dengan 1. Macam Cikgu Ilan kata Buat cara sistematik dan juga tersusun semua jawapan awak Okay supaya pemeriksa tak susah mencari Okay so itu untuk bentuk pertama Okay kita go through kalau soalan bentuk kedua Okay beza dia hanya satu markah ya kalau awak tengok tadi Ini 6 markah ini boleh dikatakan direct question uh, Kalau awak terima indirect question mungkin dia dalam bentuk ayat uh, Sekarang memang ke arah soalan-soalan yang um, Bukan rutin uh, dia bu belum kebat lagi kadang-kadang dia bukan rutin sahaja Iaitu soalan-soalan melibatkan ayat perlu awak keluarkan persamaan tersebut. Ha, ini pun biasa dah awak cuba fahamkan soalan dan keluarkan persamaan. Okey, kalau soalan macam ni, uh, awak ada soalan tu dan cuba semak saja eh. Kena nyatakan sendiri, sebuah kilang memasang tiga jenis mainan PQR. Okey, kalau dia mention benda tu dalam tiga pemboleh ubah, so awak automatically biasakan guna pemboleh ubah X, Y dan Z. Okey, dan keluarkan tiga persamaan tu penting dan faham betul-betul uh, ayat daripada ayat awak dapat soalan eh contoh ayat pertama jumlah masa diambil untuk memasang satu unit q Okay q tadi sebagai y eh dan satu unit r r sebagai uh, z adalah melebihi masa yang diambil memasang 2 unit P sebanyak 8 Okay so 2 unit P maksudnya P tadi ialah X So 2X tambah 8 Okay dapat equation pertama Equation kedua juga daripada ayat Ha, 1 unit P, 2 unit Q, 1 unit R Okay 31 minit Itu directly awak dapat equation yang kedua dan equation ketiga masa untuk memasang dua unit p okey yang cikgu gariskan tu satu unit q dan tiga unit r 48 minit itu pun direct so selepas awak dapat semua equation selesaikanlah kalau dekat sini dia tak ada mention ya eh, nak guna kaedah penghapusan atau penggantian jadi awak boleh guna mana-mana yang awak lebih mahir okey situ je lebih dia beza dia dua jenis ni ialah tadi lah direct ini indirect sebab awak kena keluarkan persamaan boleh semua boleh boleh. Okay, good. Thank you. So yang ni uh -huh. cikgu tak perlu selesaikan Cikgu rasa awak boleh selesaikan sama konsep macam penyelesaian tiga pemboleh ubah tadi Okay, yang ketiga ni ialah uh, Ni tambahan, okay ni yang cikgu cakap tadi mungkin Bukan bahagian awak tapi manalah tahu kan dia masih nak keluarkan bentuk Persamaan serentak yang seperti KBSM kebiasaannya keluar tahun-tahun sebelum ni Persamaan yang melibatkan uh, satu persamaan linear dan bukan uh, Satu lagi persamaan bukan linear iaitu melibatkan kuasa Tertinggi kuasa 2 Okey, sama juga dia akan beri dua pemboleh ubah dan di sini biasanya awak akan guna kaedah penggantian atau penghapusan uh, bergantung pada awak kalau tidak dinyatakan. Okey, kat situ uh, kita akan masukkan peng, uh, cikgu gunakan penggantian. Okey, pemboleh ubah P daripada satu dalam dua. Okey, biasanya awak kena tahu dia akan gantikan persamaan linear uh, yang mudah diungkapkan dalam sebutan P atau M ke dalam persamaan dua. So di sini P sama dengan M tambah dua dan Uh, kita masukkan dalam persamaan 2 uh, finally awak akan selesaikan hanya uh, dalam pemboleh ubah m uh, jumpa kan nampak persamaan kuadratik kat situ uh, persamaan kuadratik okey tips dia lagi sekali bila jumpa persamaan kuadratik equal to 0 okey memang memang macam tu kalau awak menjawab soalan je asalkan ada kuasa 2 cepat-cepat susun dia jadikan equal to 0 Uh, sebab dalam admit tak lari daripada mainan dengan persamaan kuadratik tu eh Equal to zero okay, Cuma di sini awak nak selesaikan biasa awak akan guna mood 3 kali mood 3 kali kan EQN semua perkeklatan Tapi kalau di sini telah mention 3 tempat perpuluhan memang uh, Boleh guna mood 3 kali untuk check final answer sahaja uh, Cuma awak perlu mention dalam kerja awak menggunakan Rumus, okay cadangan dia guna rumus Untuk pesen, uh, penyelesaian persamaan Kuadratik, uh, by hook by crook memang Kena tunjuk rumus tu untuk markah awak uh, Supaya tak hilang, okay So rumus ni memang ada kat depan cikgu ni Pun dah beritahu tadi, hadamkan rumus tersebut Okay dan isi, okay Negatif B plus minus B kuasa Dua tolak empat AC per dua A So dah susun persamaan kuadratik Tadi dan masukkan And awak akan dapat dua uh, jawapan M, satu uh, plus satu minus And Dua jawapan, M tersebut gantikan balik dalam P ha, Yang ni is very simple, just masukkan Awak akan dapat dua lagi persamaan P Okay for your information, persamaan macam ni Persamaan serentak dalam bentuk macam ni yang ada Kuasa tertinggi dua, awak wajib dapat empat jawapan akhir Okay, iaitu dua untuk setiap dua pun boleh ubah ha, Satu pun boleh ubah, dua jawapan Satu pun boleh ubah lagi, dua jawapan Boleh semua? Boleh? Boleh okay, Boleh, thank you boleh. Kalau ada soalan nak tanya boleh tanya eh. Ah ha, okey good. Kalau setakat ni cikgu anggap awak boleh eh. Okey dah selesai uh, bab pertama eh. Okey cuba awak skor dan mahirkan cari-cari soalan macam tu. Okey yang untuk bab janjang. Okey kita masuk bab janjang eh. Janjang ni macam cikgu yang ni kata tadi awak kena tahu konsep, awak tahu dia ialah satu jujukan nombor dan juga formula. Formula tak ada dapat kat depan tu. Tapi boleh dikatakan uh, awak pada tahap KSSM ni boleh jadi apa sahaja ha, Tapi jangan takutlah Boleh jadi apa sahaja tu Sekarang ni kalau awak nampak Ada juga modul-modul yang awak boleh tengok Dan mungkin cikgu-cikgu sekolah semua ada share Modul pembuktian soalan ha, Betul tak? Pembuktian rumus-rumus ha, ha, Okay Jadi nak tak nak uh, Untuk awak yang cemerlang-cemerlang ni Cuba untuk jawab soalan-soalan yang Boleh dikatakan agak ringkas yang cikgu pilih hari ni Okay contohnya diberi bahawa X kuasa 2, Y kuasa 2 dan Z kuasa 2 Tiga sebutan janjang aritmetik Okey bila mention aritmetik terus keluar apa dekat awak punya kepala ya? Ha, keluar apa? Keluar huruf apa dekat janjang aritmetik? Ha, cuba cuba tolong bagi tahu saya Ah, ha, Pandai Ghazali D, yes Ah ha, memang betul cikgu cakap awak semua melang. Bila sebut aritmetik terus keluar D. Ah ha, D ya eh, iaitu common different iaitu beza sepunya. Okey kat situ je awak punya idea tu. So uh, apa yang awak nak tunjukkan bukti ataupun tunjukkan di sini pun awak akan guna D. Ha, jadi okey dia kata tunjukkan Satu uh, 1 per y tambah z, 1 per z tambah x, 1 per x tambah y merupakan janjian aritmetik juga. Maksudnya kalau yang pertama persamaan tadi ialah D so yang bawah ni awak akan tunjuk jumpa D juga. So as usual awak akan guna D iaitu sebutan ke uh, Dua tolak pertama betul Dan yang ni pun ketiga tolak Kedua uh, So dua D tersebut awak akan equalkan I. dia uh, Yes awak akan equalkan dia dapat satu persamaan baru uh, And tinggalkan yang tu uh, So sekarang ni awak nak proof yang bawah ni Supaya uh, jadi sama macam yang ke atas tu Okay sama juga Awak akan buat D yang tadi untuk yang nak ditunjukkan ni Okey satu per Z tambah X. D also awak akan tolak eh. Belakang tolak depan. Sebutan kedua tolak satu. Dan juga D yang lagi satu sama Baik. juga. Tiga tolak. Sebutan ketiga tolak sebutan kedua. Okay, boleh nampak ah. kat tu situ ya? Ha, boleh. Eh? Ghazali ke siapa tu? Ah. ada nak tanya ke? Ha, ah -ah. Dan Aiman. Kalau ada nak tanya boleh tanya. Eh? Okay, so Dua D yang awak dah dapat sekarang ni kita nak prove kan, nak tunjukkan dia juga ialah janjang aritmetik which is sebenarnya dia menuju ke arah yang uh, yang diberi di atas tu iaitu y kuasa 2 tolak x yang ni. Ha, dia sebenarnya dia suruh awak tunjukkan benda ni nanti. Okay so cara dia ialah okay, kita selesaikan bila nampak pecahan kita tahu uh, D dengan D ni juga membentuk satu persamaan baru iaitu satu per z tambah x tolak satu per y tambah z sama dengan satu per x tambah y tolak satu per z tambah x. Okey, so di sinilah awak akan buktikan kiri dan kanan selesaikan sahaja pecahan tersebut. Okey, bila jumpa pecahan macam biasa awak kena tahu awak akan darab silang samakan pembawah, betul? Okey, yang ni yang dari kiri. Kita akan darab silang samakan pembawah dan selesaikan awak akan dapat macam ni. Okey, Awak akan dapat, uh, yes untuk yang tunjukkan, buktikan memang awak akan bermain dengan huruf-huruf lah. Betul tak? Ataupun pun boleh, pun boleh ubah. Okey, so uh, bila awak dah selesaikan sampai ke uh, Y tambah Z tolak Z, dia akan hapus. Dan akhirnya awak akan menuju kepada uh, Y tolak X per Z tambah X darab dengan Y tambah Z. Okey, di situ awak dah nampak bayang-bayang yang nak menuju ke arah ini. Ha, sebenarnya dah nampak bayang-bayang dia dah. Iaitu uh, nak tunjukkan y kuasa 2 tolak x kuasa 2. Okey, tu yang cikgu cakap tadi. Apa yang awak nak buktikan ni menuju ke ada, kepada apa yang diberi tu. Okey, so cara dia ialah, okey ini ialah uh, persamaan yang awak, konsep pemahaman yang awak kena tahu iaitu y kuasa 2 tolak x kuasa 2 ialah sebenarnya ialah y tolak x, y tambah x. Okey, Ha. Jadi untuk jadikan dia ke arah yang cikgu bulatkan tu, kita pergi darabkan atas dan bawah dengan y tambah x. Boleh eh? Ha. Jadi yang atas tu akan jadi macam yang kita nak menuju tu. Ha. Okey kat situ. Okey sekejap eh. Alright. Okey ni tadi. Ha, dah selesai kat situ Okey, untuk bahagian yang kanan pun sama Tadi dari kiri sekarang dari kanan pula Pecahan yang sama Awak tengok dari kanan Kita ada pecahan 1 per X tambah Y ha, Kita selesaikan yang beras sini pula Okey. Tolak 1 per Z tambah X Juga pecahan Ini tak ada masalah Selesaikan darab silang semua Dan awak akan dapat sama lebih kurang macam tadi Iaitu tinggal Z tolak Y Sebab X tengah, tolak X tu akan hapus betul jadi dengan ni akan hapus dan awak akan dapat Z tolak Y tu menuju pula. Menuju pula bahagian sini. Okay, bahagian yang kedua belah kanan ni. So macam mana nak jadikan dia sama? Kita darabkan atas dengan bawah dengan Z tambah Y. Okay, dan akhirnya awak akan nampak sama atas tu akan menuju. Atas sebutan atas tu akan sama dengan apa yang ada yang diberi daripada soalan tadi. Aa, dan yang ni directly lah awak tahu kalau atas dengan atas sama, bawah dengan bawah sama. Jadi bawah dengan bawah tu kita boleh potong saja, hapuskan. Aa, akhirnya tertunjuklah y kuasa 2 tolak x sama dengan z kuasa 2 tolak z. Okey dan akhir sekali jangan lupa tulis perkataan tertunjuk. Kalau soalan tu perlu tunjuk, tuliskan tertunjuk. Kalau soalan tu perlu bukti, tuliskan terbukti. Aa, okay, Okey setakat pengalaman cikgu macam tu. Okay, tak apa nanti cikgu yang ni mungkin boleh tambah-tambah apa yang perlu nanti. Okey so untuk yang ni cikgu cakap kalau boleh kalau orang rasa tak ada idea cuba je buat at least one step macam Ghazali tadi dia dah tahu D so cuba je step ke arah D dan mungkin kalau benda ni mengambil masa lama a semua cikgu awak pun ada cakap pergi ke soalan yang awak master dulu dan baru cari soalan-soalan yang awak rasa boleh cuba kemudian okey dia tak semestinya jawab ikut nombor okey boleh semua ni janjang 3A boleh Okay, Boleh. good. Okay, sekarang kita pergi kepada 3B. Ha, 3B ni simple jugalah macam cikgu cakap tadi eh. Dia sama ada awak kena tahu Janjang geometri, arithmetik sahaja. Okay, kalau dia dalam bentuk kuas, uh, ayat, ayat. Okay, baca dengan baik dan awak akan dapat idea kat situ. Okay, dia kata Encik Shure seorang peserta berlatih larian amal 12km and then pertama, sebutan pertama terus awak tahu idea dia ialah A ataupun T1. Okay, 500. Keluarkan. Bila dapat ayat-ayat macam ni, awak akan terus keluarkan dalam bentuk Persamaan matematik. So T1 500. Lepas tu dia menambah Jarak sebanyak 250 Setiap hari. Ayat dia menambah Okay itu dia janjang aritmetik. Ayat dia adalah Menambah atau berkurang. Tapi Bila perkataan tu biasanya berganda Ataupun uh, biasanya berganda Dan sebagainya. Membahagi Benda tu melibatkan geometrik Okay so itu clue dia eh. uh, Menambah. So awak kita tahulah uh, Yang menambah sebanyak 250 tu ialah D Dia Okay, itu ialah D. And finally dia minta pada hari keberapa uh, ataupun pada uh, bilangan hari yang diperlukan supaya dia berlari 12 km. So, awak akan guna formula TN. Dia nak yang uh, sebutan keberapa eh. Jadi awak akan masukkan juga sebab setiap hari dia bertambah 250, 250, 250. So, hari yang keberapa dia cukup-cukup 12 km. So, guna formula TN. Formula pun ada di depan. Selesaikan. Okay, boleh dan akhirnya awak akan dapat N. Okay. TN sama dengan A tambah N tolak 1D Alright tolong check ya jawapan awak yang uh, Awak dah buat cikgu rasa semua ni eh Okay boleh semua? Okay so awak akan dapat hari yang ke 47 Okay ni tips dia punya penandaan uh, Kena tahu satu markah di mana Satu markah di mana uh, Dan jawapan akhir sekali okay So yang ni boleh lagi ya eh? Cuma keluarkan ayat sahaja Boleh semua? Keluarkan ayat menjadi uh, ayat matematik, okey? Okey, so itu untuk janjang. Okey, cikgu suka jugalah nak tunjukkan awak juga Bahagian yang memang awak nak kata awak tak suka tak suka ya uh, Jangan cakap tak sukalah sebenarnya uh, untuk pembuktian ataupun sebarang Benda-benda uh, yang perlu ditunjukkan uh, sebab yang itulah lah uh, kemahiran awak sekarang Ya, uh, menganalisis, menggunakan pemahaman dan formula-formula yang sedia ada untuk menunjukkan atau membuktikan apa yang diminta. Okey, sama juga dalam bab fungsi trigo. Kita dah masuk fungsi trigo eh. Okey, bab fungsi trigo. Kalau di sini buktikan bahawa tan kuasa 2x tolak kotangen kuasa 2x sama dengan second kuasa 2x tolak cosecant kuasa 2x. Okey, boleh pilih awak nak buktikan dari kanan ke kiri atau kiri ke kanan. Okey. Cuma yang nampak jelas kat situ bila jumpa perkataan tan, okey ni sentiasa ingat eh. Tan ialah sin per cos okey sin per cos okey ha yang ni uh, formula yang memang kadang-kadang tak ada dalam buku pun tapi kita memang tahu dah sebelum-sebelum ni lagi okey tan ialah sin per cos okey so kalau cikgu cikgu suka guna buktikan kiri ke kanan okey dari kiri ke kanan okay. kita akan guna, tukarkan tan dan cotangent tu kepada sin dan cos ha, sebab Uh, second dengan cosecant second ni Idea dia macam ni Second dengan cosecant second ni kita tahu Second ialah satu per cos Kuasa dua Dan cosec ni pula ialah Satu per sin Kuasa dua Betul uh, That's why Tan dengan quad tu Kita akan tukang kepada bentuk yang Berkaitan dengan sin dan cos Okay Kalau kat sini kita nampak eh, Cikgu pilih dari kiri Tan kuasa dua Tolak quad kuasa dua Dua-dua ha, x Kita tukar kepada tan ialah sin kuasa 2 per kuasa kuasa 2. Kotangen pula ialah sonsangan bagi tan. Jadi awak terbalikkan sahaja pun boleh ubah dan uh, uh pun boleh ubah kat, uh, atas dengan bawah tu tukar sahaja. Ha, denominator dengan nominator tu And then awak akan dapat persamaan yang kedua ni And step dia tak banyak Kalau tiga markah biasanya dah, awak hanya menuju Tiga atau empat step saja. Okey dah dekat nak sampai dah ni eh. Okey sekarang ni bila clue lagi satu eh bila awak jumpa ada sin kuasa 2 cos kuasa 2 ha, dekat situ awak kena tahu dia melibatkan yes rumus identity ha, rumus identity ada di depan yang cikgu yang ni tunjuk tadi ada so boleh gunakan benda tu ha, maksudnya kalau ada sin kuasa 2 cos kuasa 2 maksudnya awak akan guna yang ni dan olah dia ubah-ubah supaya boleh ganti dalam sin kuasa 2 dan cos kuasa 2 ha dekat situ kita tukar eh Sebabnya kita nak menghapuskan, kita nak jadikan dia semakin ringkas. Okey, then kat situ awak akan nampak sin kuasa dua, cikgu gantikan dengan satu tolak kos eh. Kalau dari sini eh? Kalau nak ambil sin kuasa dua, maksudnya satu tolak kos. Okey. Ha, ni awak akan olah sendiri lah ubah persamaan tu Kalau kos kuasa 2 pula Ialah 1 tolak sin kuasa 2 Okey. Bila dua-dua dah jadi macam ni Persamaan dia ni macam dah boleh dah hapus dah kan ha, Iaitu pecahkan pecahan tu Ha, bila pecahkan kepada 4, awak dah nampak dah apa yang boleh hapus kat situ. Ha, dekat nak menuju jawapan ni. Iaitu cos per cos kita potong, sin per sin pun kita kosong, Potong tu bukan kosong ya, potong tu maksudnya dia jadi 1. Okay, ha, dan akhirnya tolak 1 tambah 1 di situ akan jadi sifar. Dan akhirnya tinggallah yang cikgu cakap tadi yang kita menuju ia iaitu satu per cos kuasa 2x dan satu per sin kuasa 2x iaitu satu per cos ialah second kuasa 2 dan juga satu per sin ialah cos second kuasa 2. Ah ha, tengok dia sebenarnya agak simple cuma awak kena pandai nak kaitkan formula mana. Okay. Ha, sebab itulah mungkin awak kata awak boleh buat last-last sikit lah nanti kalau nak buktikan. Tapi there is a idea lah. Okay. Ha, okay. Alright, so yang ni pembuktian cikgu memang nak dedahkan sikit. Cikgu kalau kod tu kita tunggal jadi cosec tambah satu boleh ke? Ah uh, boleh. Kod tu awak boleh tukar kepada cosec tambah satu. Okey, cuba awak. Dia sebenarnya tak semestinya satu jalan je untuk pembuktian. Okay. Dia ada banyak jalan ni eh, Ghazali. Uh, terpulang kepada kreativiti awak mana yang sesuai. Uh, boleh juga cuba. Mana tahu step dia tu lebih laju daripada yang ni kan? Uh, asalkan dia menuju ke persamaan kanan. Uh, boleh ya? Eh? Ha, nanti boleh share dah dengan kawan-kawan juga Apa yang awak dapat uh, hasil yang Kalau awak gunakan formula lain tu, okay Ni cikgu tunjuk salah satu cara Okay, kita nak go through pula uh, Then, jangan lupa yang letak terbukti Sebab dia kata tadi bukti kan, so awak letakkan terbukti Okay, then Kita nak masuk kepada fungsi Cikgu juga, yang ni juga boleh Dikatakan soalan famous Iaitu Uh, bila melibatkan Lakarkan graf, Okey, Lakarkan graf dan juga cari Bilangan penyelesaian, uh, yang ni pun Rasa awak boleh tahu Lakarkan graf, mesti akan ada Kena garis, uh, kena garis lurus Yang cikgu kata, uh, cikgu yang ni kata pakai pembaris tu. Bukan pakai pembaris pendek, mungkin Menggunakan pembaris panjang juga uh, Dan lakarkan graf ni tak semestinya dalam Kertas graf, dia kalau dalam buku soalan tu Awak jawab dalam buku soalan tu dan Cantik-cantiklah buat paksi X dan paksi Y Supaya penyelesaian awak tu nampak cantik dan kena pada tempat yang betul, plot yang betul. Okey? Ha, jangan buat cincang-cincang jangan atas skala besar, bawah skala kecil. Jangan eh. Walaupun dia bukan dalam kertas graf, awak kena bina dengan cantik berdasarkan uh, apa saiz yang uh, jitu lah. Okay. okay. So yang pertama dia kata lakarkan graf awak satu tolak kos 2x dan delivery dia punya range dia tu biasanya dalam Lukiskan ataupun lakarkan graf trigon dia akan bagi dalam sudut dalam radian betul dan mahirkanlah tukar sudut dalam radian ni okey dan biasanya kalau ada praktis awak boleh hafal sudut dalam radian tu apa okey dan cikgu ada tips dah lepas ni sikitlah kalau awak boleh guna tips tersebut okey dan kedua lukis garis lurus pada paksi yang sama untuk cari penyelesaian bagi 1 tolak cos 2x sama dengan 2 tolak x uh, pi per x. Okey yang ni awak tahu awak akan dapat satu garis lurus dengan penyelesaian nanti. Okey kita tengok pertama dulu eh. Nak selesaikan tu. Okey ni cikgu punya tips ah, ha, tapi mungkin cikgu-cikgu awak pun ada kongsi tips-tips yang lain. Okey ni boleh juga awak dapatkan nanti daripada link. Okey cikgu dah kongsi rasanya. Okey tips ni untuk biasanya cikgu bagi pelajar-pelajar yang susah macam dia takut dia blur ke apa kan. Okey ni cara macam lebih kurang awak hafal lah. Okey, dia ada kita tahu dia ada paksi. Satu paksi untuk sudut iaitu paksi x dan satu lagi paksi y iaitu menunjukkan dia punya uh, nilai ketinggian ataupun dia punya amplitude tak silap cikgu eh ya, ketinggian kat tiang tu eh. Okey. So sudut tu yang biasa akan berubah sama ada asal dia ialah sudut x dan boleh juga tiba-tiba dia suruh jadi double x, triple x. Okey. Ha. Kalau sudut X maksudnya sudut kuadran normal. Ingat tak kuadran normal iaitu dalam kita punya sudut asas kosong darjah, sifar darjah, 90 darjah, 180, 270, 360. Okay, itu sukuan-sukuan kita yang normal. Okay. Ha. tapi tukarkan kepada bentuk rat. Ha, itu yang cikgu cakap kalau dia minta dalam rat awak kena letak rat lah. Kecuali kalau mungkin tak tahu lah mungkin di, dihukum potong markah kalau awak buat dalam degree ke nanti tengok Macam macam cikgu yang ni komen eh. Okay so <coughs> Kena hafal eh, ha, kalau boleh hafal yang basic pun tak apa, yang ni ha, Kosong, eh, sifar, pi per 2, pi, 3 pi per 2, 2 pi Yang tu ialah sukuan asas Bila dia minta 2 X ataupun Sometimes bukan X lah, 2 A ke huruf-huruf tu boleh berubah saja. Okay, yang tu awak kena bahagi 2, ha, dia macam double Tapi sebenarnya dia bahagi 2 sudut yang asal tadi Ha, yang tu lah perubahan dia Ha, nanti kita tengok apa terjadi pada bentuk graf sebenarnya, apa yang berubah tu Dia sebenarnya kalau nampak dengan jelas benda tu tak susah lah Nampak apa yang berlaku sebenarnya bila dia minta dua Sebenarnya graf tu graf yang asal tapi uh, cuma dua kali doublekan ombak dia ha, Macam tu, ombak eh, kita panggil ombak eh, dia punya beralun tu ha, okay. Itu perubahan pada sudut Kalau dia minta triple, tiga kalikan ombak dia tu, ombak yang asal tu ha, Macam tu je sebenarnya ha. Okay so di sini uh, cuma awak kena mentionkan dalam awak punya paksi X sudut dia tu iaitu sudut uh, kalau satu dua X maksudnya tadi tu pecahan kita sebenarnya yang X sahaja pecahan dia awak gunakan pecahan satu per dua. Kalau dua X ni sebenarnya awak gunakan satu per empat uh, sebab dia dah bahagi dua eh. Kalau tiga X ni awak gunakan satu per enam. Ha, biasanya setakat 3X lah, ada juga 3 per 2X dan sebagainya Yang tu awak kena gunakan pengiraan lah Ataupun mungkin ada satu lagi cara lain Okay, ha, tapi untuk X per 2 ha, Ni yang cikgu cakap tadi tu, kalau dia bahagi pula dengan 2 ha, Dia terbalik eh, kalau 2X tadi dia jadi bertambah kecil sudut dia Tapi kalau X per 2 dia jadi double ha, Okay, sebenarnya dia, uh, asal, uh, dia akan berganda So, uh, dia akan menggunakan Sifar uh, 180, uh, sukuan asas tadi kita 90 tapi sekarang dah jadi 180 dan 360 dan sudut dia jadi mungkin bentuk graf awak tu ataupun ombak dia tu tak banyak atau tak besar lah, tak berulang, tak beralun banyak. Okay tu tips untuk sudut. Boleh eh? Okay so tip untuk paksi uh, Y dia iaitu ketinggian dia. Okay yang awak kena biasa cikgu suka bagi tahu murid kalau sin dia akan start daripada kosong. Uh, start tu apa? Start plot. Ha. Dia macam sin tu macam dosa lah. Dosa kita kan kosong mula-mula. Lepas tu kita ibarat kain putih. Ha. Macam tu lah. Ha. Kosong. Okay. Ha. Sin tu dosa. Start kosong. Okay. Kalau kos dia terbalik bagi sin. Dia akan start satu. Ha. Tangent dia special. Dia memang start kosong tapi dia ada special uh, curve. Bentuk yang istimewa. Yang semua orang pun tahu dia akan lalu di mana. Yang tu awak kena buat uh, cara lain. Okay. Okay. So <coughs> Contoh eh, kalau cikgu nak selesaikan ni guna step yang cikgu cuba ajar awak ke arah yang daripada graf asal Awak gerak dan ubah kepada graf yang diminta Okey, sekarang ni graf ni aa, yang perlu awak buat ialah 1 tolak 2x Okey, kalau macam cikgu cakap tadi 2x ni awak akan guna Ubahkan dia punya paksi x, betul? Paksi x Okey, boleh juga awak hanya perlu guna paksi yang awak tahu Paksi asas iaitu sifar pi per 2, pi, 3 pi per 2 dan juga 2 pi. Itu sukuan asas. Betul? Bila dia sebut 2x maksudnya daripada paksi awak tadi tu, awak pecahkan 2, 2, 2, 2. Ha, nampak tak plot biru ni? Ha, kat sini, kat sini ha, semua tu pecahkan 2 lagi. kecilkan dia lagi. Ha, dekat situlah wujudnya sudut yang yang cikgu cakap tadi tu yang 1 per 4 tu tadi 1 uh, pi per 2 sekarang sebenarnya kat sini lah pi per 4 Ha. Maksudnya pi per empat Maksudnya satu pi per empat Dua pi per empat Yang ni kalau nak guna Tiga pi per empat Empat pi per empat Ataupun empat per empat Ialah satu ha, Tak perlu buat Lima pi per empat Enam pi per empat Tujuh pi per empat Lapan pi per empat Tapi oh Sorry per empat ni Haa uh, dan 8 per 4 ialah 2π lah tak perlu buat 8 per 4 dia dah kecilkan kan ha, tapi biasanya kalau awak tak nak complicated pun tak apa tak payah tulis rasanya yang ah uh, plot yang lain tu hanya yang asas saja pun dah cukup tapi tunjukkan uh, yang tanda skala yang awak dah kecilkan ni ha, motif dia nanti kita nak plot kat situ so awak kena tunjukkan skala tu walaupun tak label nombor dia sebab kita tak nak serabutkan banyak sangat nombor Okay. betul Ah, okay, cik, kalau kalau mm -hmm. cikgu boleh tambah kalau untuk ni ah, ya? yeah. uh, kalau maaf eh cikgu siti boleh boleh memang okay. perlu kalau cikgu boleh tambah lah, okay. kalau biasanya uh, marking SPM eh dia paling penting tau kosong kosong siapa dia mm, uh, kosong so, ni kosong. eh okay, betul yes. thank you cikgu yang okay. uh. kosong dengan 2 pi yang hujung maknanya ending of uh, graph tu maknanya sukuan mm. ke berapa sebab apa dia memang nak tengok hujung sebab kadang-kadang limit ni berbeza Mm -hmm. Limit dekat uh, sini eh? Yang dinyatakan yes. kat soalan uh, tadi Yes mm -hmm. Awak kena hati-hati Mesti tengok limit Kadang-kadang Dia kata 2 pi Kadang-kadang dia kata pi Which is Kalau pi you half lah You kena belah graf Asal mm -hmm. Kepada separuh Betul so, so memang dia akan tengok Hujung dengan hujung So make sure Sekalipun Kalau anda rasa Macam tidak yakin Nak menulis Okay cikgu ingatkan Satu mm -hmm. benda mm -hmm. Kalau Anda yakin Betul Tulislah setiap nilai pada senggatan. Mm. Tapi kalau anda tidak yakin pastikan anda menulis hujung dan hujung. so kalau mm. tengah untuk pi tu kita boleh agaklah dia duduk betul. tengah. Mm. Okay, ah yeah. okey kan. Ha so kalau awak rasa macam Sengat kecil-kecil tu kadang-kadang bila main dengan radian ni dia takut sikit. Ah kan. Ah so mm. kalau dalam degree InsyaAllah boleh. So bila main dengan pi ni kadang-kadang dia tak confident sebab dia dah main fraction. Ah so dia mula rasa goyah. So cikgu cadangan cikgu wajib memang wajib ada hujung dengan hujung di yes. tengah-tengah mm. anda yakin baru anda tulis kalau anda rasa macam tidak yakin cikgu syorkan biarkan kosong Uh, so awak tinggal buat curve sajalah lah, uh, kef macam kalau kos, kalau cikgu cikgu panggil gaung, okay? Uh, mm. so, kalau ada dua dua x dua gaung, kalau tiga x tiga gaung, uh. cikgu panggil gaung macam-macam, okay. Lombang, gaung macam-macam lah nama dia. Uh, cuma penekanan saya adalah bila anda nak jawab mesti ada hujung dan hujung. Ah okay. wajib pada. Okay? Alright Cikgu Siti. Alright, terima kasih. Terima kasih. Okay, terima kasih banyak Cikgu Ilani. Okay, uh, ha, dia ingatkan saya tadi. Terima kasih Cikgu Ilani. Okay, betul eh. Cikgu Ilani, uh, penandaan memerlukan skala kosong dan juga yang hujung sekali. Yang tu penting. Ha. sebab dia nak tahu awak faham ke tak apa yang kehendak soalan di sini. Okay? Ha. alright, so itu tips yang betul dan cara yang basic sahaja. Awak perlu letak kosong dan dua pi. Dan macam cikgu cakap tadi, kalaulah awak tak yakin Macam cikgu ni juga cakap, jangan tulis banyak-banyak ni Nanti pening, awak letak yang asas saja, Asas dia iaitu sukuan uh, Pi, separuh daripada dua pi Pi, okay Lepas tu, separuh lagi daripada pi tu ialah Pi per dua, separuh lagi daripada Yang antara dia ialah tiga pi per dua Cukup yang asas tu pun awak tak apa Cuma yang cikgu cakap tadi, bila dia dah jadi dua X Dua X di sini uh, Yang asas tadi tu awak letakkan calik Untuk awak nak upload Graf yang berikutnya nanti, antara dia Okay, kalau tiga pula macam mana cikgu, kalau tiga awak kena pecahkan yang Asas tadi ni kepada tiga bahagian, macam ni Pecah tiga pula, yang tu kalau tiga X lah Itu kalau awak nak nampak kan berapa banyak ombak tu berlaku nanti Ombak ke gaung semua tadi tu kan Okay, yang ni tips asas untuk dia punya apa orang kata tiang rumah dia dulu Belum bina lagi, belum naik batu lagi eh Okey, iaitu part CX dan part CY Okey, sekarang kita pergi kepada soalan Okey, kat sini uh, Rasanya awak semua pun dah hafal Macam cikgu cakap tadi Kalau kita dah tahu cos Kalau soalan ni lah cos Cos tak kosong, betul? Eh, sorry, cos tak satu uh, Kat sini Awak kena tahu dia punya nilai Nilai dia akan naik turun, naik turun Macam tu kan? Okey, dia akan pergi Satu Sifar Negatif satu Sifar satu Okey? Uh, tapi kalau dia ada negatif sahaja Tanpa satu di depan So awak akan Start daripada bawah, dia terbalik lah, dia tukarkan nombor tu sahaja Okey tapi sekarang kita tak nak tengok yang ni Kita nak tengok Cos double x Ha, awak tengok betul-betul eh Daripada yang asas sebab cikgu -cik ajar tips hari ni ialah awak guna daripada Asas binaan cos yang kita belajar Jadikan dia double Double iaitu cos X sekarang kita dah jadi cos 2x, ha, tengok apa yang berlaku Benda yang sama Jangan tengok skala yang atas ni eh. Jangan tengok paksi, uh, nilai X yang awak kata serabut dengan pecahan nanti tu. Awak tengok sahaja nilai 1, 0, negatif 1 ni eh. Dia adalah nilai yang asal. Nampak ni nilai yang asal. 1, sifar, negatif 1, sifar 1. Ha, nampak ni nilai 1, sifar, negatif 1, sifar 1. Cuma dia repeat lagi sekali. Ha, lepas 1 janganlah buat 1 lagi eh. Lepas 1 dia akan berselang. Sifar, negatif satu, sifar satu. Ha, dia akan teruskan lagi tadi, That's why dia akan jadi macam dua ombak tu. Apa nampak nampakkan dua ombak tu? Asal dia satu ombak je sampai sini. Tapi disebabkan dia dua X dia dah jadi dua ombak. Ha, yang tu lah tempat yang awak peluk tadi tu. Di sini. Yang di tengah-tengah tu. Yang tu yang menyebabkan dia jadi uh, laluan ombak uh, garisan untuk graf tu. Boleh semua? Boleh? Boleh ikut tak? Ada tak nak murid? <laughs> Okey, bagus-bagus. Okey, akhirnya, akhirnya barulah pergi kepada apa dia minta pada soalan. Ha, dia minta pada soalan ialah Y sama dengan 1 tolak cos 2X. Okey, 1 tolak cos 2X dekat sini barulah awak boleh guna yang kita punya asas. Okey, yang ni asas. Asas ialah cos X. Lepas tu yang kita dah sempurnakan, kita dah jadikan sudut dia double. Sebab kita tahu dia akan ber berombak dua kali. Okay, yang ni eh lepas berombak dua kali tu barulah kita tengok apa pemala ataupun nombor-nombor lain yang ada kacau dekat situ ataupun yang ditambah pada soalan So awak follow sahaja kalau dia kata satu tolak kos dua X ombak tu dinaikkan satu ha, betul pandai ha, boleh juga pandai itu satu cara awak lukis ombak tu naikkan je semua satu ke atas betul tak Ha, okay. Tapi yang ni kalau uh, awak start daripada yang kos negatif tapi sekarang cikgu kata daripada asas boleh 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 juga ya jangan risau ada banyak cara. Ha, yang ni cikgu kata daripada asas awak jadikan dia 2x sebab kita nak ubah sudut nak tahu berulang ombak tu. Lepas tu barulah pergi kepada soalan. Ha, daripada sini baru kita gunakan soalan. Ni soalan eh. Ha, ni soalan. Soalan tu kata satu tolak kos 2x. Kos 2x ni tadi yang atas ni. Ha, uh, maknanya semua satu tolak yang ni. Semua satu tolak yang tu. Ha, uh, satu tolak yang tu, satu tolak yang tu. Uh, so dapatlah semua koordinat yang baru kat bawah ni. So satu tolak satu kosok sifar, satu tolak sifar satu, satu tolak negatif satu dapat dua. Ha, uh, dan at least awak dapat tiga, uh, empat nombor yang pertama yang belakang tu awak tahu dia akan repeat. Sebab dua ombak kan kita faham tadi. So dia akan jadi satu, Sifar satu dua, satu sifar Satu dua, satu sifar balik Sebab dia dah naik ke atas ha, Boleh kelas? Ini ialah tips Kalau awak gunakan daripada konsep Gambar asas graf tersebut Okay, dan hanya perlu ubah Kalau dia minta ubah sudut Jadikan awak kena faham dia berapa Kali ombak tu akan berulang ha, Okay, dan baru gunakan Soalan apa yang dia suruh tambah atau tolak tu Okay. Ataupun tips yang macam awak cakap tadi tu naikkan je. Ha, itu pun sama juga. Lukis yang asas dan naikkan dia. Uh, dia punya garisan bentuk graf tu. Uh, ada macam-macam cara. Okay. So <coughs> macam yang tadi ni. Okay. So sebenarnya tadi ni uh, graf awak akan jadi. Okay. Okay. Yang ni dah. Okay. Graf awak akan jadi macam ni. Ni tanpa jangan tengok dulu yang Cikgu tunjuk lah eh. Okay so tadi Kita dah tahu dia akan start uh, Ni satu tolak eh. Satu Tolak. Y sama Dengan satu tolak. Okay uh, So bila graf awak tu Satu tolak dia akan naik ke atas dan Negatif tu tadi kita akan guna yang ni tau Kita akan guna plot kan yang ni tadi Sekejap uh, Kita akan guna yang bawah ni uh, Dah serabut dah. Kita akan guna yang ni uh, Yang sifar satu dua satu Sifar satu dua satu kosong Uh, satu sifar balik uh, Sebab tu awak nampak Gambar awak tu Semua dah naik ke atas uh, Graf tadi tu Kalau awak perasan Semua graf tu dah naik ke atas uh, Macam tu kan uh, Dia tak ada kat bawah dah Okay then Barulah uh, Graf dah cantik uh, Ni tak ada garis lurus lagi eh Okay sekarang Macam mana dapat garis lurus Itu ialah penyelesaian untuk B Okay B tadi tu uh, Yang ni soalan B Ini Soalan B awak B ni ialah pen, awak gunakan uh, Equation A dan selesaikan B Sama juga tips ni tadi Iaitu awak akan gantikan Y yang kita dah tahu iaitu 1 Tolak cos 2X gantikan Dekat sini Sebagai Y okay? ha, Dan awak akan dapat Y sama dengan 2 tolak X per pi Yang ni pun cikgu rasa awak tahu macam mana nak plotkan Jadikan dua uh, koordinat Supaya kita boleh uh, gariskan Pada graf yang sama So awak guna bila X sifar y2 masukkan dalam ni eh masukkan dalam x tu uh, biasanya kita akan guna sifar sebab kita nak hapuskan okey bila uh, x ialah 2 pi sebab kita nak ambil hujung dengan hujung y ialah sifar okey bila dah ada dua ni barulah awak pergi garis lurus dan uh, finally awak akan dapat berapa penyelesaian di situ okey dan labelkan garisan tersebut okey garisan tersebut ah uh, persamaan tersebutlah Okey dan akhirnya awak akan dapat kalau kat sini dia sentuh empat penyelesaian. Okey? Boleh semua? Boleh? Boleh Ah boleh good. Okey kalau ada soalan boleh tanya juga ya nanti insya-Allah cikgu Yani dengan cikgu Puan Zahara pun boleh tolong jawabkan dekat dalam situ kalau cikgu tak perasan. Okey kita pergi ke part yang terakhir untuk bahagian dia cikgu pilih empat bab je macam cikgu cakap tadi tu. Okey ni bab vektor. <coughs> bab vektor pun antara soalan yang famous dia boleh pergi kepada A bahagian A atau bahagian B. Ha, vector ni ada banyak cara Kalau soalan tu tak mention untuk letak dalam bentuk apa-apa Awak boleh juga tulis dalam bentuk yang atas bawah tu Yang macam bentuk matrix tu Okay, ha, depends Kalau dia tak mention nak dalam bentuk I atau J ha, Tapi di sini dia mention dah Jadikan jawapan dalam bentuk I dan J So awak jangan buat dalam bentuk bracket atas bawah okay Okay, yang ni uh, rasanya sama macam paper 1 uh, Sama macam basic yang awak tahu um, Gunakan paduan dua vektor Iaitu kan awak akan tahu guna segi 3 Macam tu je cara dia Okay, sekarang dia kata Dia dah bagi tahu uh, vektor A Okay Vektor kedudukan A, B, C, D Relatif kepada asalan Maksudnya dia bagi tahu uh, O, A, O, B, O, C, O, D uh, Relatif kepada asalan tu maksudnya sebenarnya ialah vektor OA, OB, OC, OD semua tu eh. Okey, boleh? Ha, uh, yang tu eh dia dah mention. Okey, lepas tu oh, sekejap. Ha, uh, okey. Dia dah mention kat situ. Uh, and then <coughs> kita teruskan kepada dia minta soalan tu dia dah bagi awak okey, cari ungkap, ungkapkan AC dalam sebutan i dan j. Okey, AC. Ha, uh, AC yang panjang. Ha, cikgu dah tolong garis dia cantik-cantik Okey, AC macam biasa awak akan tahu macam biasa yang cikgu cakap tadi vektor paduan iaitu awak akan cari segitiga. Betul? Ha, segitiga yang berkaitan yang awak boleh guna. Kalau kat sini jelas awak akan guna dia macam laluan panjang nak cari laluan laluan lain untuk pergi kepada AC. Sama ada awak nak guna segitiga atas atau segitiga bawah. Betul tak? So kat sini cikgu pilih kita akan guna OA dengan OC. Ha, kenapa O? Oh? Sebab yang tu dia yang diberi. Sebab dia beri vektor OA Diberi vektor OB Diberi vektor OC Betul tak yang daripada ayat tadi Jangan pergi guna vektor BD ke DC ke Sebab yang tu tiada kaitan dengan maklumat yang diberi Boleh? Okay so Dekat, dekat situ kita akan guna vektor paduan Untuk AC dulu AC ialah Kalau yang biasa awak guna ialah Dia akan mula dengan huruf yang sama kan Contohnya macam ni eh AC ialah AO plus OC betul? Ha, yang ni ialah tips yang biasa kita guna kat sekolah lah sebab nak depan dia Sorry yang belakang ni C Tengah-tengah dia huruf yang sama betul? Ha, tapi kalau kat sini boleh juga kalau nak cantikkan AO tu sebenarnya ialah still negative OA Okay? Ha, OC is OC negative OA sebab tu dia ada negative OA ni kerana AO awak ni tadilah Sebenarnya ialah negative OA Then finally masukkanlah apa yang kita dah diberitahu tadi. OC ialah 11i tolak 5j. Ini OC. OA ialah negatif i tambah 3j. Dan uh, untuk yang pertama cikgu rasa tak ada masalah untuk bahagian A. Banyak pelajar yang boleh score Okay. Finally awak gabungkan dapat AC. Satu markah kat situ. Okay. Dan seterusnya BD pun sama. Okay. Kalau kat sini pun sama kita guna vektor paduan. Dua vektor. So awak akan cari segitiga mana yang sesuai Yang boleh menggunakan OA, OC, OB, OD Okay, tu maklumat yang perlu awak guna So BD awak akan tambah uh, Kalau BD ni mungkinlah awak cakap Cikgu kita guna BO, OD uh, Kenapa kena guna O? Yes, sebab dia dah mention kat situ Semua maklumat yang berkaitan dengan O Okay uh, Semua vektor yang da asalan daripada O So uh, sama juga Yang ni cikgu rasa tak ada masalah Awak boleh dapat markah dua ni dengan senang. Okay? Boleh semua? Okay? Okay. Lepas tu kita go through yang bahagian B. Okay. B dengan C ni adalah rentetan. Dia macam soalan anak-anak dia. Okay? So B ni penjuru AC dan BD bersilang pada P dengan keadaan P membahagi AC dan BD dalam nisbah. Okay. Di sini yang kena kena kuat dan kena mahirkan awak punya nisbah. Ha, nisbah tu yang kadang-kadang awak tertukar dengan bahagi ataupun awak ambil terus nombor tu ha itu tak betul eh dia kena tahu ni nisbah tu ialah kalau satu ni nisbah lambda okey awak kena tahu bahagian dia ha ac tu satu a kepada c p kat tengah-tengah jadi ac ialah satu nisbah lambda a kepada b satu bahagian p kepada c ialah lambda bahagian ha okey yang tu dia punya satu nisbah lambda okey sama juga dengan mu tadi Uh, mu tu ialah untuk bahagian uh, B dengan D. Okay? Uh, ke sana. So uh, BP1 bahagian PD ialah mu bahagian. Okay, dia letakkan dalam lambda dan mu. Okay, kerana apa? Nanti ada rentetan untuk bahagian C untuk dia nak tanya apa nilai lambda dengan mu. Okay, untuk bahagian ni pun sama juga awak still guna vektor paduan. Ha, uh, boleh guna macam-macam cara tapi kat sini pun uh, salah satu cara tapi kalau complicated awak guna cara biasa lah eh kita uh, gabungkan vektor paduan <coughs> okey kalau kat sini cikgu guna ap nisbah ac ap nisbah ac tadi kita dah tahu satu nisbah satu lambda okey maksudnya satu bahagian dengan satu tambah uh, ac keseluruhan ni ialah 1 tambah lambda okey so motif dia tadi kita nak cari op ah uh, matlamat dia sama juga awak nak cari op ialah o kepada apa tambah apa kepada uh, P Okay. So kat sini uh, Dinyatakan kita akan Guna AP tu uh, So uh, kita akan guna OA Tambah OP uh, Boleh juga yang macam cikgu cakap cik tadi awak nak guna Kaedah metrik yang macam tulis atas Bawah tu pun laju pun boleh sebab Dia tak nak pun sebutan dalam sebutan I dengan J. Kalau dia kata Dia nak dalam sebutan IJ awak terpaksa Guna yang tu lah. Okay then Finally awak akan dapat sebutan pertama OP ni Okay, ni cikgu rasa cikgu tak tunjuk saya ni awak boleh agak panjang tapi awak boleh selesaikan lah. Okay. Okay, ni dia, dia minta OP dalam sebutan lambda. Jadi awak perlu kaitkan dengan AC yang ada lambda ni. bahagian AC yang ada lambda. So, cari apa benda yang berkaitan dengan AC iaitu oe AP. Okay. seterusnya, kalau yang kedua dia minta dalam sebutan mu. Ha, so yang tu pun directly awak kena tahu dia minta awak guna yang ni. OP yang berkaitan dengan huruf-huruf yang tu. Okay. OP yang berkaitan dengan huruf, -huruf yang tu iaitu o, -O B BP. Ha. Then selesaikan yang ni, ni cara lain lah tapi cikgu cakap tadi awak boleh guna cara awak dan awak akan dapat uh, OP lagi satu tapi dalam sebutan yang ada mu. Okay then Ha, bila dua-dua dah selesai ni, awak dah dapat tiga markah. Finally, bahagian C mesti dia suruh guna OP-OP tu. Biasa dia suruh compare kan dua jawapan OP tadi tu. Awak dah dapat dua-dua tadi kan. So, OP yang daripada lambda. Ha, ni dalam sebutan lambda eh. Dan OP dalam sebutan mu. Dua-dua ha, ni sebenarnya dua-dua OP... Ha lah bahagian C dia dia tanya awak apa dia lambda dengan mu tersebut. Okey kat sini ialah kemahiran awak menyelesaikan menggunakan persamaan serentak. Okey persamaan serentak yang ni agak panjang dan cara penyelesaian ni pun cikgu ada sharekan dalam link yang cikgu cikgu yang dah kongsikan tersebut. Okey boleh digestkan yang ni uh, mungkin complicated sikit tapi mengambil masa. Okey cikgu rasa uh, ini sahaja tips tips empat bab yang cikgu bentangkan untuk bahagian E. Okey, ada apa-apa soalan nak tanya sebelum cikgu paskan kepada cikgu Ilani? Ada soalan kelas? Ya. Okey, alhamdulillah. Rasa cikgu rasa ya. semua faham tapi mungkin boleh tanya kemudian dan sebagainya eh? sebab kita running of time. Okey, itu saja. Terima kasih banyak-banyak semua pelajar atas kerjasama dan juga saya a uh, pulangkan balik kepada cikgu Ilani yang comel itu. Okey, terima kasih. Okay. Uh, terima kasih Cikgu Siti. Alright. Uh, okay. So, Cikgu kena teruskan lah. Cikgu ada masa plus minus dalam 40 minit lah. Okay. Sebab so, kita nak habiskan sharp tepat 5... Petang uh, dah bila cikgu orang matematik ni dia kena patuh uh, masa sepatutnya Tapi sebenarnya kalau betul. Ajar, ajar at max ni dia tak pernah uh, cukup masa Dia biasa uh. melebih-lebih lah uh. So kalau anak murid cikgu sendiri pun dia dah cukup memahami kot Cikgu ni punya cakap tu <laughs> Okay uh, untuk pengetahuan uh, semua Amboi hasik bersetuju betul Bagus anak murid Okay Alright Uh, dekat ruangan chat kalau awak nampak eh untuk in-call message, okay uh, dekat situ cikgu uh, telah uh, share, okey pautan bahan dan slide untuk bengkel hari ini, so no worry uh, awak boleh rujuk lah uh, every single step yang telah dibuat oleh kami berdua lah, okay? so boleh rujuk uh, boleh download boleh muat turun menggunakan link yang telah diberikan, okay right So seterusnya, hari ni cikgu nak continue untuk bahagian B dan bahagian C Okay, kalau ikutkan kan memang tak cukup masa Tapi cikgu akan uh, go through uh, yang mana penting Dan cikgu akan tekankan dekat mana yang perlu awak uh, beri perhatian Okay, okay sekejap kita bagi masa sekejap di presenting. Okay, so Betul. untuk bahagian B. Okay, bahagian B ni anak, markah dia setiap soalan mesti 10. Dapat 10 markah. So you kena target, you tahu dah. B and C, total marks untuk every question 10 markah. Okay, untuk 3 soalan, so target 30 markah lah at least eh. Uh, at least tu, uh, okay 30 soalan. Okay, soalan pertama hukum minia. Date. Ini soalan famous date. Ah so soalan famous cubalah digest cubalah buat sampai awak dapat 10 over 10. Okey, so cikgu tak nak bazir masa. Okey. Bila awak baca soalan dalam uh, soalan biasanya dia akan bagi satu persamaan. Okey, persamaan ni awak mesti tahu ia adalah sebenarnya persamaan tak linear. Okay, kalau awak ada apps guna GeoGebra ke apa Kalau awak masukkan dan awak guna data tu Confirm dia tak akan dapat straight line So dia akan ke lah, curve lengkung lah Okay, bergantung lah kepada bentuk equation tersebut Okay, so macam mana tips dia nak jawab soalan ni Nak dapat 10 over 10? Mudah sahaja Kenapa cikgu kata mudah? Okay, baca soalan pertama Okay, bila baca soalan pertama, dia kata bina jadual. Dek, bila sebut bina jadual, markah dua. So, tolong bina jadual. Okay, dan mengikut apa yang diminta. Okay, so awak dah ada data X dan Y. Maka bila dia kata X ini, awak kena tukar jadi satu per X. Y ini awak akan tukar log 10Y. Okay, cuma cikgu nak kata nak beritahu kepada anda. Okey, sekarang dek hukum linear ni dia bukan nak tukar log saja. Awak belajar ln, mungkin akan ada ln. Awak belajar set, mungkin akan ada set. Ah, so awak kena ber, apa ni? Bersedia membuka tangan menerima segalanya. Okey, so kena banyak praktis. Okey. So, penekanan saya Okey, bila buat jadual. Ah, Okey, satu lagi cikgu nak teng nak tunjuk kat awak. Awak nampak tak? ini graf cikgu buat. Ha, awak akan ada diberikan kertas graf. Semua jawapan cikgu letak sepenuhnya di atas kertas graf. Boleh ke cikgu? Jawapan saya boleh. Jangan risau. Eh cikgu boleh ke tulis-tulis atas kertas graf, kertas graf? Ya, tapi janganlah sampai mengganggu plotting awak dan straight line awak. Ruang-ruang ha, lain tu awak boleh tulis. No worry. Okay? So, jadual. Dek, jadual ni hati-hati. Markahnya sikit N1, N1. Tapi awak boleh kehilangan dek kerana sedikit sahaja. Sebab apa? Dalam jadual dek. Okay, untuk jadual. Okay, sekejap eh. Cikgu tunjuk. Okay, jadual ni dia ada syarat dia. Syarat dia apa? Nilai jalan jadual betul kepada dua tempat perpuluhan. Nilai mesti seragam dan nilai tidak boleh dalam bentuk pecahan. Never ever buat dalam fraction. Okay? Kalau logik kalau orang tanya, eh kenapa tak boleh pecahan? Pecahan juga adalah nombor dalam matematik. Jawapannya mana mungkin awak plotting koordinat dalam bentuk pecahan. Sebab you akan plotting. So tak boleh dalam bentuk pecahan. Okay, apa maksud seragam? Okay, seragam kat sini. Kat sini dua tempat perpuluhan. Kat sini tekan-tekan dua part ni awak akan dapat 0.6667. So you round off jadi 67 lah. Okay. So ah dia akan kacau awak kat sini. Ah Dua ni dia kacau awak. Sebab bila you tekan kalkulator, cikgu kalkulator keluar memang 0.5. Kalkulator tak akan keluar 0.50. You tekan kalkulator, kalkulator akan keluar 0.50. Tapi di situlah bermunalnya awak akan dapat N kosong. Sebab apa? Tidak seragam. So make sure kalau ni tu dua tempat perpuluhan, dua tempat perpuluhan, dua tempat perpuluhan Yang lain mesti follow dua tempat perpuluhan baru awak layak dapat N1 Mahalnya cikgu? Ya, yeah, mahal Okay? Alright. So the rest yang lain ni tak ada masalah lah. So round off to decimal places at least. Ah uh, sebab apa? Jadu eh saya rasa tak logik kalau awak nak baca koordinat sampai empat tempat perpuluhan. So sangat tidak logik lah. Okay. So buat dua tempat perpuluhan. Okay. Selepas itu awak pun akan plotting. Betul tak? Plotting lah, okey, dek plotting berhati-hati, pastikan double check banyak kali. Kadang-kadang kita plot tak cukup koordinat, okey, tak cukup, uh, tak cukup apa orang kata uh, titik dia. So kira kalau dalam jadual ni ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Kira mesti ada enam. Faham? Okey, awak nampak tak graf saya? Okey, ni cikgu nak tunjuk graf cikgu. Okey, saya nak bagi tahu anda apa yang cikgu nak bagi tahu. Cikgu nak bagi tahu cikgu nak awak berpijak di bumi yang nyata sekarang adalah KSSM. Bila sebut KSSM, awak tidak boleh lagi menggunakan okey, kalau dulu uh, cik, kalau ada kalau cikgu awak cakap oh at least kena 3 point. Dek, KSSM tiada lagi syarat 3 point. Okey, apa syarat dia? apa nak buat line best fit. Okay, seboleh-bolehnya kenalah seberapa banyak titik yang boleh awak kena dengan syarat seimbang. Okay, seimbang dia pula macam mana? Okay, bilangan titik yang tidak terletak pada garis straight line awak tu mesti seimbang atas dan bawah sama atau beza satu saja. Contoh, awak ada lima titik, dua yang kena atas garis, tiga tak kena. So, tiga tu dua atas satu bawah ataupun satu atas dua bawah. Ah ha, tapi tiada syarat untuk berselang-seli. Ah ha, tak selang-seli tak apa. Tapi biar im seimbang. Okay. Dan satu lagi nak best fit. Jarak titik yang tidak kena dengan garis mestilah dilukis hampir seragam. Okay. Apa maksud seragam? Okay. Awak nampak eh. Ni titik yang tak kena. So nampak tak? Dia hampir mendekati. Ah ha, jarak dia lebih-lebih kurang. Ah ha, tak bolehlah bila awak buat straight line tiba-tiba satu duduk kat sini. Ah ha, tu lain macam tu dek. Ah so awak tahulah you mungkin salah plotting atau apa-apa. So senang awak nak nak uh, detect kesilapan. Okey. Tapi cikgu it's not easy eh awak nak letak pembaris awak nak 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 apa nak susun nak tengok kena, nak kena tak kena susah. Okey so saya bagi satu teknik which is teknik itu menggunakan kalkulator awak gunakan kalkulator dan awak boleh cari pintasan y di sini. So nilai pintasan y ini sebenarnya boleh dapatkan daripada kalkulator tetapi ada syarat nanti saya akan tekankan dekat anda ada syarat dia okey guna kalkulator yes macamlah awak guna untuk quadratic equation tekan ber beria-ia mod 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 betul tak Sampai sampaikan kalau cikgu suruh buat darab silang pun tengok cikgu tak boleh dah sebabnya mod je dia tahu Aa, sebab tu kalau kalkulator habis bateri nangis kan okey tapi cikgu tak adalah nak ajar hari ni sebab cikgu risau masa tak cukup. No worry. Dekat pautan yang cikgu bagi, cikgu dah share dengan anda keedah uh, untuk menggunakan kalkulator pada Uh, tiga jenis kalkulator. Okey, apakah kalkulatornya? Uh, mungkin awak guna kalkulator ni, mungkin guna yang ni, mungkin guna yang ni. Dan buat pengetahuan anda, ketiga-tiga kalkulator ini boleh digunakan dalam SPM. So, no worry. Ha, dia bukanlah kalkulator. Ni, ni kata cikgu ni kalkulator, kalkulator kayangan. Adakah dia boleh diprogramkan? Oh, dia tidak boleh diprogramkan pun. So, boleh digunakan. Okey. So, nanti awak download lah. Awak tengok, awak study macam mana nak guna. Okey. So, nampak tak dekat atas ni? Ah ni dekat graf ni, cikgu tunjuk dua ni. Actually ini adalah nilai yang cikgu dapatkan daripada kalkulator. Okey? Tetapi ada syarat. Syarat dia apa? Never ever use the nilai untuk cari nilai lain. Faham? Dia hanyalah untuk guide kita untuk draw line sahaja. Ah guide awak untuk draw line sahaja. Itu sahaja saya guna. Faham? Okey. Selepas itu, bila you draw line, settle date, sayang, kenapa line ni penting? Line salah, nilai line salah. Sebab apa? Ah, ha, ni, awak ada kat sini. Menggunakan graf. Sebab tu saya kata tak boleh guna nilai dalam kalkulator. Tak boleh kalkulator tu hanya nak tolong kalian hayat saja. Tak boleh nilai guna nilai dalam kalkulator. Salah sama sekali. So semua nilai ini awak akan guna daripada graf anda. Okey. Macam mana nak dapat P dengan Q? Pastu kita pun tengok dekat sini. Oh, P ada kat sini. Ini Q ada kat sini. Adakah kita cari nilai PQ ini? Ah, awak kena hati-hati. Jawab soalan yang ringkas dengan soalan paper 2 yang memanjang ada graf, dia hati-hati eh. Untuk soalan yang you need to draw a line, draw a graph, awak tidak boleh buat penggantian nilai. Hati-hati. Salah siapa buat penggantian nilai sebab dia ada maksud lain. Untuk penggantian nilai biasanya soalan yang dia dah bagi graf sekepuk kat awak. Betul tak? Betul ke tidak? Betul? Salah? Okay. okay, so tetapi adakah kita boleh guna terus? Tak boleh. Sebab apa? Ini adalah persamaan tak linear. Ah, so kalau awak tengok graf awak, graf awak ini straight line. So nama dia adalah graf linear. So memang tidak boleh menggunakan equation. So awak kena tukar daripada tak linear kepada linear. Bagaimana? Dik, tips dia awak hanya kacau why sahaja. Godek why sahaja. Tukar why sahaja. Yang lain dia akan ampun tuanku. Follow sahaja. Ha, tak percaya, cuba dan awak akan nampak. Okay? So, nak godek Y ni macam mana? Cikgu, macam mana cikgu tahu kena tambah log 10? Log 10. Dek, awak kan ada dia suruh uh, dia suruh buat apa? Dia suruh buat jadual kan Y dah jadi log 10 Y. Kat situ hint dekat awak. Okay? Ha, sebenarnya dia dah bagi hint. Ha, sebab tu selalu, selalu cikgu kata admit ni mudah tapi awak rasa tak mudah sebab awak tak tahu cara. Itu sahaja. Okay. So, bila awak dah ganti, ha, lepas tu dek, bila sebut linear equation, awak dah tahu dah kalau cikgu tanya dalam kelas, wah sama dengan MX tambah C, semua tahu. Tapi, bila cikgu kalau darab bukan tambah ke, apa dia? Kalau darab bukan tambah ke? Ah uh, yes Hasib. Oh saya faham maksud Hasib. Bukan darab bukan uh, tambah ke? Betul tak? Sebab P dengan X ni duduk rapat-rapat which is darab. Betul. So bila kita convert kepada uh, hukum log dia akan jadi tambah sepatutnya. Tetapi kenapa dapat tolak? Ah uh, tengok tak atas ni. Kuasa negatif Q. Nampak tak kat atas? Ah uh, nampak tak kat atas? Ah so nampak tak tambah jad, tambah tump, jumpa dengan tolak dia jadi tolak tolak yang menang kan ah okay. boleh so hati-hati kadang-kadang gitulah here and there sikit-sikit kita tak yes aiman q negative q bawa ke depan bijak itu juga adalah hukum dalam logaritma nampak tak nak jawab nak jawab hukum linear kena pakai prior knowledge hukum log tak tahu hukum log tak boleh jawab Okay good So lepas tu, cikgu kenapa kena ada Y sama dengan MX tambah C ni deh? Yes, anak senang saja awak nak tahu Awak tahu kan, awak dah ada graf awak tadi Okay, uh, untuk paksi menegak log 10Y untuk paksi mengufuk tadi adalah 1 per X. Okay. So, awak boleh cari. Okay. Yang ni adalah kepunyaan Y. 1 per X kepunyaan, kepunyaan X sikit. Okay, siapa? Girlfriend dia. Oh, girlfriend dia M. So, maka yang banyak-banyak ni sekali-kali-kali dengan tolak itu adalah kepunyaan M. M ni siapa? Kecerunan. Okay, C. Ah, ha, dah duduk single minggu C. C ni siapa? Pintasan. Why? Itu yang perlu awak cari dan perlu gunakan nilai daripada graf. Never ever use the value from calculator. Tak boleh. Ah ha, siapa guna jentik telinga. Hanya cikgu ajar pakai kalkulator bukan cikgu nak bantu untuk itu. Cikgu hanya nak suruh awak senang draw line sahaja. Faham? Okay. So ambil cikgu pintasan Y senang. Ha, sebab tu cikgu kata bawa pembaris panjang. Adik, you nak dapat markas best fit, dek. Mesti pintas. Nampak tak cikgu memintas kat sini? Nampak tak? Jangan kedekut sangat. Ada tu dia pintas, ngam-ngam sentuh kat situ. Allah oh kedekutnya pen dia, pensel dia. Tariklah. Jangan sampai masuk ketah orang. Sudah. Tarik. Biar nampak jelas awak meminta sepak siwai. Kalau awak nak dapat best fit. Mesti tunjuk pintasan tersebut. Faham? Nampak tak cikgu buat? Boleh respon sikit nampak? Allahu cikgu kalau garis dia potong Pak siwai tak tepat. Okey. Okey. Kat sini dia kata 1.75. Mungkin awak try godek-godek awak mungkin 1.76 apa ke kan. Ha, jangan risau dia akan ada plus minus. Skema skema, skema pemeriksa dia akan ada plus minus. No worry. Ha, biasalah tu kadang-kadang kapan -kadang baris pensel awak ketebalan pensel ha, dia, dia ambil kira semua benda tu tapi saya syorkan bila awak nak draw a line janganlah guna pensel yang tumpul dek hang asahlah pensel tu. Biar biar betul-betul solid, cantik, kurus, kering. Ah, ha, yang kurus-kurus, model kurus-kurus. Ah, ha, tak mau yang ni, dia tak mau pakai pensel yang tebal-tebal tu, tak mau. Okay? So, lepas tu untuk kecurunan. Ah, ha, kecurunan pula, ah, ha, tak payahlah dik pakai yang apa triangle tu. Kan awak kan pakai triangle kadang-kadang. Cikgu tak syurkan sangat, cikgu tak cadangkan sangat pakai triangle sebab kadang-kadang kita salah baca koordinat. Betul ke tidak? Ah so apa option saya teknik saya adalah cari dua titik yang kena pada garis which is ini titik pertama ini titik pertama ini titik kedua sayang kenapa cikgu kata guna titik yang ada pada garis awak kan dah ada siap-siap dah dalam jadual betul tak nilai tersebut sebab you plot So awak dah ada nilai. So awak tak perlu baca. Awak baca saja nilai dalam jadual. So gantikan dalam rumus kecurunan. Ah ha, yang ni parahlah kalau tak ingat rumus kecurunan. Ah ha, kena kena banyak-banyak bertaubat. Okey. So m sama dengan y 2 tolak y 1 bahagi x 2 tolak x 1. Adik you nak A plus make sure rumus ni dalam kepala. Faham? Okey. So So selesai. Okey, nampak tak? Okey, yang ni saya nak tekankan. Cara penulisan. Kadang-kadang awak tak dapat K1. Dek, at maths paper tu tak ada K1, tak ada N1. Itu syarat dia. Okey. Cara nak tulis. Jangan avoid. Avoid eh. Okey, ada kadang-kadang dia dia tahu dah. Dia adalah murid yang bijak. Kerana dia tahu, dia mula skip. Okey, dia buat apa? Log 10P. Lepas tu dia buat sama dengan C. Lepas tu terus dia dapat jawapan P 56.23. Dik, jawapan betul dik, tapi minta maaf cikgu kata K0 N0. Kenapa? Dik, C ni tak ada makna. C is constant. Ah, ha, C tu tak ada makna tau. Awak tak boleh kata equal to C. So awak kena tulis apa? At least awak terus gantikan nilai dia 1.75 ataupun awak macam nak bagi cantik nampak banyak step, awak tulis dulu. Log 10P equal to pintasan Y. Lepas tu ganti log 10P. Sebab apa? K1 akan diberi di sini anakku. Ni awak tulis. Dia nampak log 10P equal to nilai tersebut. Baru dapat K so jangan duk ganti log 10C, awak buat log 10P sama dengan C, terus jawapan. K kosong, N kosong. Hati-hati, this is paper 2. Jangan main-main dengan markah keedah. Okay? Alright. Lepas tu, okay, kecerunan ni biasanya sebab dia kena cari kecerunan. So dia tak akan buat kesilapan lah. Okay? Boleh? Alright. So itu penekanan saya untuk hukum linear. Awak ni 10 per 10 mesti dalam genggaman tangan. Buat sampai lebam sampai dapat 10 over 10. Okay? Alright. Soalan seterusnya. Okay. Soalan seterusnya ni datangnya daripada sukatan membulat. Adik, sukatan membulat satu formula pun tidak diberi dalam senarai rumus. Awak kena sedar benda itu. Tiada satu pun dalam senarai rumus. So, dalam sukatan membulat, pastikan, eh cikgu, cikgu, ni sukatan membulat ke cikgu soalan ni? Ya, yeah. Awak kena faham sukatan mulat bukanlah sektor semata-mata. Sekarang awak nampak dia duduk atas satah kartes. Ha, ini soalan bukan rutin lah contoh dia. Ha, dia bukan kebat pun ni senang ni. Cuma soalan bukan rutin. Biasanya sukatan mulat awak akan nampak sektor seketul macam tu. Betul tak? Ha, so ni bila dia duduk atas satah kartes dia dah masuk kategori bukan rutin lah biasanya. Bukan soalan kebiasaan. Okay. So dalam kepala anda tips dia apa cikgu Macam mana saya nak jawab sukatan membulat Dek tips dia mudah sahaja Saya bukan uh, ni hari ni cikgu bukan nak tekankan Okay nak kena selesai Sebab penyelesaian cikgu dah bagi Awak boleh tengok dan cikgu tahu, tahu ramai yang dah buat Awak boleh cross check betul tak So apa yang cikgu nak share dengan anda Okay yang pertama anakku Pastikan you tahu macam mana nak tukar degree kepada Radiant Dek ni tak tahu dek Goodbye So, pastikan, oh kena darab 180 per pi ke, per pi darab 180 ke, make sure tahu. Faham? Dan nak patah balik juga mesti tahu. Okay? Alright. So, tapi sebenarnya basically awak boleh ingat dah. Okay. Pi sama dengan berapa? 180. Betul? So, 2 pi adalah 360 darjah. Ha, Ni basic je. Kalau pi per 2, 90 darjah. Ha ni basic kecil-kecil yang sudut asas ni awak dah boleh dah boleh uh, tahu dah berapa nilai radian dia. Okay? Boleh? Alright. So, yang kedua, awak mesti tahu dalam kepala panjang lengkok iaitu S equal to R theta. Bila sebut S equal to R theta, wajib theta ini dalam radian. So once you dapat in degree, please convert to radian sebab apa you nak guna S equal to R theta. Cikgu, cikgu, saya belajar dalam matematik moden, saya dah jumpa panjang lengkok ni masa form 2 kalau tak salah saya. Tapi dia punya cerita panjang banyak panjang. Theta per 360 darjah sama dengan 2 pi, 2 pi j. Betul tak? 2 pi r. Betul panjang lengkok? Ha, okey. Cikgu kenapa yang tu dah ada dalam at max ni lain? Dek, at max respect to radian s equal to r theta. Okey. So kalau awak guna yang Theta theta tu dia pakai dalam radian eh dalam degree. Ha, so kena ingat S equal to R theta. So yang ketiga adalah luas sektor. So bila luas sektor 1 per 2 R kuasa 2 theta juga dalam rare, radian. Okay. Ah ha, ni yang keempat. Yang keempat ni kadang-kadang lupa. Ah ha, apa dia? Kalau saya kata luas tembereng. ani ha, ni yang biasa murid tak ingat. Luas tembereng. Tembereng pun tak tahu kat mana. Tu lagi parah. Okay. So tembereng tu kat mana? So ni sektor awak. So tembereng duduk kat sini ni. Ah ha, ni yang melengkung cantik ni. Uh, ah, waffle lawak tu yang lekuk tu. Ah, so itu adalah tembering. Okay. Apa formula dia? Senang je. Satu per dua. R kuasa dua. Eh macam luar sektor lah. Ya. Yeah. Cuma sikit je kita tukar. Theta tolak sin theta Ah, Tapi kan kalau cikgu kata kan Rumus ni cikgu macam banyak dah formula saya kena hafal Tek, Tak perlu hafal pun Tengok cikgu, ten cikgu buat You nak luas apa? luas tembiring. Okey, kalau cikgu kata betul tak? Bentuk merah, yang bentuk yang cikgu color merah, tolak. Uh, sekejap, are we expected to calculate? Kejap, kejap, apa tadi? Cikgu, we expected to calculate the radius perly or to save time can we show angle boleh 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 terus tu, uh, terus terus kat situ tak ada masalah awak tak tak kira dulu asing awak masukkan dalam tu no worry boleh no worry boleh dek boleh jangan risau as long as you tunjuk yang penting tunjuk okey Ah, uh, cara penulisan tu okey no worry boleh gabung terus okey yang ni cikgu teruskan eh betul tak yang cikgu color merah tolak yang cikgu color biru betul tak dapat yang tembiring Dek, yang warna merah bukan keluar sektor. So, 1 per 2 R kuasa 2 teta. Betul? Tolak warna biru. Biru tu apa? Biru tu apa? Betul tak segi tiga? Betul tak segi tiga? Okey, apa rumus segi tiga? Ha, ni nak habis dah ni. Kita tanya-tanya sikit. Apa rumus segi tiga? Anak, tidur dah semua ni. <laughs> ah, apa rumus segi tiga? Satu per dua? A, B, sin, C, C. A, B, sin, C. C ya. Yeah. Ah, kenapa tidak boleh buat satu per dua darat tapak darat tinggi? Ya bukan segi tiga-tiga. Segitiga ah tapi kita tak tahulah boleh je sebenarnya nak pakai 1/2 datapak dat tinggi pun boleh kan tak ada masalah pun tapi kita dah biasa sebab kita kan at mat satu 2 abc c lah okey lepas tu sin cikgu tadi kan kat sini r kuasa 2 kenapa kat sini ada ab tak ada pun ab kat atas ni adik ni kan jejari panjang lengkok sama so dia kat sini a kat sini pun a ah suju. ah so dia sebenarnya asal daripada situ So jangan bebankan diri untuk menghafal terlampau banyak Okay? Alright Dan untuk sukatan membulat ni juga Cikgu nak tekankan pastikan you tahu pintasan Y kat mana Pintasan X kat mana Basic lah Oh bila pintasan X mestilah X kosong Itu basic Pintasan Y adalah uh, kosong Y Itu basic Okey dan dalam sukatan membulat juga dia akan guna trigonometri pastikan you faham sin cos uh, tangent tu dan awak tahu juga theorem Pythagoras basic nilai 3 4 5 okey uh, 6 8 10 benda tu basic uh, tu awak dah kena ada dalam kepala okey right So ini cerita sukatan membulat. Ni jelas cikgu dah bagi uh, jawapan dengan jelas dan awak boleh kira dengan dan boleh cross check dengan jawapan anda. Okay, Alright. Ha Pengamiran. Takut ke Pengamiran ni? Takut ke? Jangan takut. Pengamiran paling senang. Senang ke cikgu? Sangat senang. Kenapa? Dek, bila sebut pengamiran, apa yang perlu kita tahu yang penting basic kami? Kalau dia tak tahu kami, kami kena buat apa? Unit tu tambah satu, betul tak? Kuasa dia menambah satu. Ha, dia dia senang je. Basic kami tambah satu bawa ke bawah, tambah satu jenguk orang bawah, hantar dia ke bawah. Itu ha, kami tambah satu jenguk bawah. So nilai tambah ini dibawa ke bawah itu kami. Okay? So, bila suruh cari luas kawasan berloreng, okay, which is untuk koordinat semua ni boleh kira. Okay, boleh double, double check kat sini. Cuma cikgu nak tekankan untuk luas kawasan berloreng yang biasanya murid tak tahu macam mana nak buat equation. Dek, pengamiran you tahu mesti tahu kena buat equation. Okay, macam mana cikgu boleh dapat ni? Macam mana cikgu boleh dapat A1, A2 Sayang, bila dapat ruang ini Pastikan you tengok tilik Apa aku boleh buat Dek, biasanya pengamiran ni Dia gabungan dua bentuk Segi tiga Dan satu lagi trapezium Betul tak? Ah, ha, So, cuba cari Ada tak segi tiga? Ada tak trapezium? Ah ha, kalau tak ada maknanya semua lengkung ha, Okay? So, ni awak boleh nampak Awak boleh divide Okay, ni segi tiga Okay, kat sini A1 ini Ha, ah, separuh, oh lengkung. Ada lengkung maknanya awak tahu dah. Bila nampak garis lengkung, ada kami. Ah, dah macam gegar baganza dah kan. Ada lagu, ada lagi. So ni, bila nampak lengkung, ada kami. Ah, so tak perlulah nak kami banyak sangat. Dekat atas ni boleh pakai rumus segitiga. tiga ah, satu per dua, darab tapak, darab tinggi. Ah senang. Kan? So, untuk nak menulis kameran. Anakku, senang sahaja. Okay, nak respect paksi X ke paksi Y cikgu? ah, okay. Yang respect paksi ni, cikgu kenapa orang tu kata paksi Y, orang ni kata paksi X? Dek, dua-dua boleh? ah, bergantung mana yang mudah. Okay. So, macam mana kita nak tahu, macam mana kita nak buat? Okay, kita tengok macam ni awak saya selalu saya guna keedah nama dia keedah tuti. Aa, saya biasa guna keedah ni nak tunjuk dekat anak-anak murid saya untuk memudahkan dia. Okey macam mana keedah tersebut. Okey kawasan dia kat sini je. Ni je kawasan dia. Okey saya biasa cakap dengan anak murid cari lengkung awak. Jangan ignore benda lain. Cari lengkung awak. Cikgu saya nampak lengkung. Ni lengkung awak. Betul tak? Okey, untuk lengkung awak. Okey, awak ada dua option. Daripada lengkung ni, garis lengkung awak, awak ada dua option. Awak nak pergi X, awak nak pergi Y. Sebab apa? You ada dua paksi. Betul? Okey, katakan cikgu, saya nak pergi jumpa paksi X dulu. Okey, sayang, you tengok eh, cikgu buat. Lengkung betul tak ni lengkung? Okey, awak pun gerak. Daripada lengkung ke paksi X. Ye, yeah, jumpa. Lengkung paksi X. Okey, lepas awak dah jumpa dia, sekarang Garis yang awak buat daripada lengkung ke paksi tu Overlap tak dengan kawasan berlorik? Awak nampak overlap tak? Overlap ke tak? Dia bertindih tak? Daripada lengkung ke garis Ke paksi tu, ad, garis yang warna purple tu Overlap tak dengan uh, ni? Tak kan Hakimin? Hakimin kata tak Memang obviously tak So awak dah tahu Oh aku tak boleh pakai limit daripada paksi X ha, Awak boleh eliminate dia Betul tak? Okey, cikgu ada Option lagi? Yes, you ada option Y Okey, so sekarang, mana lengkung Awak? Okey, ni lengkung Awak, betul? Ni lengkung awak Okey, lengkung ah, Hujung lengkung ke hujung lengkung? Nampak Eh, hujung lengkung ke hujung lengkung Lengkung, part CY Hai, lengkung, part CY Lengkung, part CY Haa Overlap tak? Overlap. Betul tak? Yes Dia bertindih. So awak tahu Oh guna part CY lah Cikgu. Ya. Yeah. So Siapa limit awak? Okey Limit dia mesti atas dan bar, Bawah dan A Atas. So maknanya yang rendah dan yang Tertinggi. So yang rendah siapa kat Sini? Kosong. So yang tertinggi Satu. So awak pun dah boleh buat Tongkat dia. Kosong Satu. Haa Faham? Faham? Okey, lepas tu, cikgu, part C ni siapa punya? pak C ni siapa punya? Part Y Belakang siap-siap tulis DY. Tak ada DY, tolak makah. Kena tulis DY tu. Walaupun dia secoet kat situ, kena tulis. So, oh kenapa DY? Sebab limit you respect to part Y, Clear? Okey, siapa nak tulis kat sini anak? Sayang, pak C you Y, equation you pun mestilah Y. Betul? So, awak pun ada equation. Oh, inilah X sama dengan maka Y kuasa 2 tambah 2. Siap tulis equation dengan betul sekali. Haa, faham? Faham? Actually awak dah tahu dah formula betul tak? Kalau dia respect paksi X, formula dia adalah A ke B, Y, DX. Betul ke tidak? Ah, ha, kalau dia respect paksi Y, A ke B, x dy. Ha, ni awak tahu dah formula dia. Maknanya dia punya common formula dia lah. Cuma kadang-kadang walaupun tahu formula kita tak tahu nak apply. So mudah sahaja nak apply untuk kami. Then you kami lah seperti biasa. Selepas itu penekanan cikgu tolong tunjuk penggantian. Okay macam cikgu buat. So you ganti satu mesti satu. Kuasa tiga per tiga. Tambah dua darab satu tunjuk nilai ganti tolak okey tapi sebab kosong kalau kita ganti memang kosong tidak bernilai lah boleh tolak kosong tanpa tunjuk penggantian so jawapan akhir faham boleh dan you boleh cross check uh, kamiran ini menggunakan kalkulator gunalah untuk you cross check biasanya cikgu pesan dekat anak murid cikgu untuk jawapan ni kadang-kadang you salah. Ah uh, you tekan calculator you dapat jawapan you tulis jawapan dulu. Bijaklah sikit kan. Macam quadratic equation jawapan dapat dulu. Atas tak buat lagi. Ah uh, so sama jugaklah tulis dulu jawapan. So bila you dah buat kami dan you buat penggantian then tulis jawapan. Sebab you boleh double check dengan calculator. Betul? Okay. Okay lagi 10 minit. Isi padu yang dijanakan. Okay bila sebut isi padu. Dek, bila sebut saja isi padu dalam kepala ingat ada pai. Ha, mesti ada pai. Mesti ada pai. Dia tak ada benda lain dah. Pai, pai, pai. Ha, okay. Ha, ni pun dia sebut dalam sebutan pai. Apabila rantau dibatasi. Dek, untuk isi padu baca maklumat soalan. Wajib baca. Okay. Dia kata dibatasi oleh siapa? Lengkung. Lepas tu dibatasi oleh garis lurus X sama dengan 3. Dibatasi dengan paksi X. Okey, apa maksud dia? Okey, yang pertama dia kata dibatasi lengkung. Awak ambil lah pen awak, awak, awak color. Lepas tu dibatasi oleh garis X sama dengan 3. Oh, ni X sama 3 kat sini. Ambil lah. Dan dibatasi oleh pak CX. Oh, ni penutup. Oh, ni je kawasan dia nak. Ha. So, kena tahu kawasan. Bila tahu kawasan, barulah boleh jawab. Okay? So, kita pun nampak. Macam tadi juga nak buat limits. Okay. Tapi mudah. Kenapa isi padu lebih mudah? Tidaklah sesusah seperti uh, uh, luas. Sebab isi padu ni dia special sebab dia dah kata dikisahkan pada paksi mana. Paksi X ke paksi Y. Of course confirm dia mesti tunjuk. Sebab apa? Kat sinilah bermaksud kenapa dia kata nak kisah kat paksi mana. Dia nak bagi tahu dek limit ambil kat sini. Ha, limit respect to paksi X. Ha, so kita dah tahu. Adik, Ha, tadi awak boleh kira ni, sini dua. Ah ha, tu nanti awak kira lah eh. Situ dua. So, kita punya, so respect Pak Syed. So, kawasan berlorek kat situ je. So, limit kita berapa? Obviously nampak. Betul tak? So, berapa limit awak? Berapa limit awak? Dua? Dua, tiga. tiga. Yes, dua, tiga. Pandai anak. Lepas tu belakang tulis apa anak? DX. Kenapa tulis DX? Respect to part CX. Lepas tu tambah pai kat, kat luar. Kenapa cikgu tambah pai kat luar? Dek, pai kita tak kami. Letak dia kat luar siap-siap. Nanti awak pening kalau awak letak dia kat dalam. Letak siap-siap pai kat luar. Okey. Siapa equation dia, Dek? Siapa equation dia? Okey, bila equation dia, you tengok limits you. Limit awak daripada paksi X. Okey, kalau paksi X, sebutan mesti X. Betul ke tidak? Betul tak? Okay. So sebutan mesti X. So kena Y lah perkara rumus. Okay. Y kuasa 2. X tolak 2. Okay. Awak pun tulis kat sini X tolak 2. Cikgu, cikgu. Salah cikgu. Bukankah pindah Y dia jadi set? Kenapa? Tidak. Tidak perlu sayang. Sebab ini adalah isi padu. Formula asal dia adalah pi y kuasa 2 dy. Kenapa y kuasa 2? Dia consider as reflection dekat bawah yang dia kisar ke bawah tu. Ah, ha, So sebenarnya kalau dia kata pantulan ni maknanya kawasan dia kat sini lah satu lagi. Ah, ha, Ni satu lagi kat sini. Ha, so dia dua bahagian macam tu. Sebenarnya reflection lah. Okay. So dia dah kira consider dua bahagian. So dia ada kuasa dua. So bila kuasa dua dah kat sini kuasa dua tidak perlu lagi tulis kuasa dua. So Kamil lah. Allah cikgu mudahnya. Ya anak. Sangat mudah. Kamil lah seperti biasa. Dapatlah jawapan. Faham? Boleh? Okey. Banyak sebenarnya cikgu nak share. Tapi saya uh, highlight benda-benda penting sahaja. Boleh tak cikgu highlight benda-benda penting? Okey. Next cikgu nak highlight. Okey. Dek. Satu lagi kecerunan. You ada normal Uh, satu lagi uh, garis uh, normal dengan berserenjang betul tak okey kalau garis normal segitu eh serenjang bila untuk kecerunan serenjang awak tahu m1 darab m2 sama dengan negatif 1 betul tak ni formula dia okey kadang-kadang kita tak ingat awak tak, tak boleh jawab sebab tak ingat je okey awak ingat saja untuk katalah kecerunan untuk garis normal sama dengan 2 so kecerunan untuk garis berserenjang okey berserenjang tukar saja ni dua sebenarnya dua per satu. Bila kita tukar dia jadi satu per dua dan tambah negatif. Ah, tak ingat M1 darah M tu pun boleh. Awak ingat macam tu je. Biasanya awak lebih suka begitu. Betul? Ah, Okay. So kalau cikgu kata M normal sama dengan negatif satu per tiga. So maka M serenjang adalah tiga. Ah, faham? Boleh. Ha, ah, you main-main saja benda tu. Sebenarnya dia asal dia M1 darah M2 equal to negative 1. Okay. Tapi somehow mesti tahulah. Okay. Alright. Selepas itu locus. Okay. Bila sebut locus dia jarak. Tak cerita lain. Tukar tanda terbalik. Yes Hasib. Betul. Tukar tanda terbalik. Okay. Untuk jarak pula, saya nak bagi tahu lokus anakku, dia ada beberapa benda penting yang dia mesti sama dengan kosong. Wajib equal to zero. Bila dia kata cari persamaan lokus, wajib sama dengan kosong. Tak sama dengan kosong, tolak markah. N kosong. Okey. Yang kedua, apa pula yang kedua? Wajib kalau boleh simplify permudahkan. Contoh kalau kat sini dia buat x kuasa 2 tambah 2y kuasa 2 tolak 4x tolak 16 sama dengan kosong maka x kuasa 2 tambah y kuasa 2 tolak 2x tolak 8 sama dengan kosong. Baru you dapat markah. Kena simplify. Dan cikgu mesti ikut turutan x kuasa 2 y kuasa. Ha, tak ikut turutan tak apa. Letak 16 dulu. Ha, lepas tu susun merapu-rapu tak apa. Syarat dia equal to 0. Faham? Okey, tu tips untuk locus. Okey. Sikit lagi. Okey, 4 minit, 4 minit. Okey. Ah, ini adalah taburan binomial. Cikgu nak tekan satu benda. Taburan binomial mesti beri jawapan empat tempat perpuluhan. Wajib. Contoh eh, you tambah, tambah, tambah. Dia kan biasa binomial ni kan dia tambah X1, X2, X2. Ah, dia punya nilai R. Betul tak? Okay. So, Kenapa wajib? You tambah-tambah, you dapatlah jawapan 0.215. Memang kalkulator keluar 0.215. Sorry adik, N kosong. You kena buat apa? Tambah kosong kat belakang. Mesti. Sebab untuk taburan binomial, mesti jawapan at least 4 tempat perpuluhan. Cikgu, kalau saya bagi 5, 6, 7 boleh? Sukati. Hang nak bagi semua yang dalam kalkulator, silakan. Tapi, jangan kurang daripada empat. Ingat, taburan binomial. Boleh? Okey. Ha yang ni. Taburan normal. Okey, ada dua option. Sama ada awak boleh pakai uh, calculator. Uh, biasanya murid dia suka pakai calculator. Tak ada masalah. Ataupun, awak boleh pakai uh, jadual. Taburan normal pihak. PY J, J, T apa N P. Ha, ni saya dah tunjuk dah step-step awak boleh tengok lah. Ha, so insyaAllah jawapan ini clear jelas. Okay. right. Ha, so awak boleh pakai dua-dua. Jangan takut cikgu guna calculator boleh? Boleh. Jawapan saya boleh. No worry. Okay. Jangan risau sebab jawapan dia ada margin lah. Dia akan ada margin untuk orang guna calculator untuk orang guna taburan. So no worry. Okay. Ha, ni saya dah tunjuk dekat anda. Okay untuk bahagian C. Dik Nombor indeks benda paling senang kalau tak boleh jawab jentik telinga diri sendiri sebab apa cuma saya nak tekankan satu jawapan akhir jika dalam ringgit Malaysia pastikan tulis RM4.50 jangan 4.5 walaupun cikgu saya tekan kalkulator memang keluar 4.5 yes itu jawapan kalkulator once you transfer kepada jawapan awak mesti RM4.50 ataupun 4.50. Sebab awak tak pernah pergi kedai cakap dekat pak cik nak sayur 1.5 ringgit. Ha pak cik tu pun jentik dengan apa benda budak ni. So mesti 1 ringgit 50 sen, 4 ringgit 50 sen, 2 ringgit 50 sen mesti ada kosong kat belakang. Tak ada kosong. Sorry anak, n kosong. Okay? So mesti ada kosong untuk dapatkan n1. Faham anak? Boleh? Ha ni tips-tips lah. Okay, yang lain ni. Okay. Ah. Okay, yang ni. Oh, senang je ni. Okay. Ah, ni. Kinematik. Adik, kinematik rugi tak jawab. Benda paling senang. Ah. So, keyword dia, teknik dia ni je. S, V, A. You dapat soalan. You tak payah baca lagi jawab, uh, soalan lain. You dapat ni. Awak dapat ni, dia akan bagi. Dia akan bagi S, V atau uh, A. Dia tengok pada situation. Okay. Benda pertama awak dulu buat dulu SVA. Ha buat dulu. S tu apa? Sesaran. V tu apa? Velocity. A tu apa? Acceleration. Dek, cikgu katalah V, V dia ada T kuasa 2 tolak 6T tambah 5. Cikgu SVA tu nak buat apa cikgu? Ingat. Turun bawah down. Betul tak? Tengok bawah down. Down tu apa? Differentiate. Beza. Ah ha, so turun ke bawah beza. Ingat down. Awak tengok bawah down, differentiate. Kadang-kadang you sangkut sebab ni je. Faham? Dan kenapa cikgu kata kinematik senang? Dek, jangan risau. SVA walaupun kena uh, kami ataupun differentiate, dia punya equation senang. Uh, tak ada complicated, ada kuasa dua banyak-banyak. Okay. Yes, betul up, pandang apa. Bila dah up, pandang atas. Pandang atas takkanlah nak differentiate lagi. Atas ni integrate. So, ka, kamiran. Faham? Tu keyword dia, pakai SVA. Lepas tu, bila sebut had laju awal. Apa maksud had laju awal? Bila dia nampak, bila ada je. Percetuan awal, had laju awal. Bila perkataan awal, awal, awal. T sama dengan kosong. Ha, bila dengar je perkataan, awal, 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 T sama dengan kosong. Faham anak? Boleh? So, siapa cikgu nak ganti T sama dengan kosong apa? Ni, dia dah sebut had laju, maknanya V apabila T sama dengan kosong. Ganti, ambil V ganti je. Kosong, kosong. Tinggal berapa? Lima. Senang, ya Allah. Soalan nak bagi-bagi je. Okay? So, ingat bila sebut pecutan awal, had laju awal, T sama dengan kosong. Okey, julat masa apabila, okey, bila sebut julat, awak tahu jawapan awak akan dalam bentuk kesamaan, sama ada lebih besar atau lebih kecil bergantung kepada soalan. Bila sebut saja perkataan julat, awak tahu jawapan awak mesti dalam bentuk inequalities. Faham? Okey. Zarah bergerak. Okey, anak bila sebut bergerak, V. Ah, ha, gerak je V. Gerak je V. Faham? Okey, ke kiri bila sebut ke kiri lebih kecil daripada kosong kalau dia kata bergerak ke kanan v lebih besar daripada kosong faham okey lepas tu julat masih lagi dalam inequalities dia sebut pecutan so pecutan siapa a pecutan positif bila positif lebih besar daripada kosong kalau pecutan negatif A lebih kecil daripada kosong. Ha, cikgu, oh alah, cikgu dah mudah. Ya dek, bila hang buat SVA, nampak tak? Awak dah nampak A awak siapa? 2T tolak 6. Oh ganti saja dekat A. So dia kata lebih besar. So maknanya 2T tolak 6 lebih besar daripada kosong. Dah dapat jawapan T lebih besar daripada 3. Ya Allah takkanlah tak nak jawab mudah macam ni. Betul tak? Ha. So kita kena faham keyword. Okey, tapi jangan risau. Cikgu dah sediakan oleh-oleh untuk anda. Okey, apakah oleh-oleh? Ah -oleh? ha, ini dia. Cikgu dah ambil. So bahan ini awak boleh download dalam pautan yang cikgu dah beri. Downloadlah Tengoklah kalau pakai displacement macam mana ni ada dek so sasaran awal so bila awal semua cikgu dah masukkan nak tengok sasaran nak tengok pecutan nak tengok halaju semua dah ada so ini dah cikgu bagi oleh-oleh dekat awak okey dan cikgu bagi juga oleh-oleh dekat awak ah uh, ni rumus ah uh, cikgu bagi ni cikgu ah uh, kain rajinlah Kan, uh, tengok PKP kan rajin uh, So cikgu dah buat dah Mana wajib hafal Mana tak perlu hafal Cikgu dah combine Dia ada dua page Dia ada satu lagi Itu uh, pun awak boleh download Dalam bahan yang cikgu bagi So dekat sini cikgu dah masukkan Mana benda-benda penting yang boleh Awak uh, uh, nak tengok Nak take note Okay So lagi uh, Ini uh, ni, ni satu lagi Keedah penyelesaian untuk menggunakan kalkulator bagi hukum linear. Okay. So, uh, masa sangat mempucu, mencemburui. Okay. Last but not least, anda belum gagal selagi anda belum berhenti berusaha. Percaya cakap cikgu. Admat itu mudah bila kita tahu cara dia. Uh, itu saja. So, kalau ada apa-apa, awak boleh contact cikgu. Uh, okay. Uh, dekat uh, cikgu punya Facebook ke. Nama penuh saya sahaja. Okey, ataupun IG saya pun nama saya Boleh cari, so tapi Cikgu rasa, um, mungkin dekat kinematik mungkin awak nak penjelasan yang lebih Awak boleh DM saya lah, okey Alright, so Yang ni pun memang kinematik ni Sangat senang, percaya cakap cikgu, sangat senang Dan awak boleh score 10 over 10 Percayalah, okey So untuk yang last kali pengatur cara Linear, uh, walaupun dia Bagi P, Q, R, S, T, W Pemboleh ubah dia mesti X dengan Y, tidak boleh lain mesti pakai X dan Y. You pakai benda lain, you akan dapat SS minus one. You kena penalty. Okay? Awak akan dapat markah penalty mesti mau tolak satu lah. Rugi lah. Okay? So, uh, yang lain tu semua dah ada dah. Ha, semua dah ada. Awak boleh tengok, boleh rungkaikan, uh, semak jawapan anda dengan jawapan cikgu. So, itu saja daripada cikgu. Uh, cikgu tahu masa sangatlah Mencemburui, so apa-apa awak boleh Contact saya melalui Facebook Ataupun uh, IG saya lah Nama saya je, nama penuh saya uh, Tak Nak cari nama penuh, cari uh, Tanya nama penuh saya apa, nanti boleh cari Okay, alright So itu saja saya kembalikan kepada moderator Saya, sebenarnya moderator Anda ni cikgu yang sangat Berpengalaman, ni sifu cikgu tau uh, Jadi moderator Berhutang melang at night uh, Ya yeah, betul, <laughs> alright So, terima kasih semua. Terima kasih masih lagi kekal bersama kami. Uh, dan itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cikgu Ilyani. Terima kasih Cikgu Siti Zubaidah. Wasdalam. Memang nampak sangat Cikgu-Cikgu admit si tamak dengan masa. Dan Cikgu cabar kamu semua sama dengan ilmu-ilmu yang dipersembahkan Dan cikgu yakin dan percaya Cikgu-cikgu kamu di sekolah masing-masing Mempunyai uh, kepakaran yang jauh lebih baik daripada kami Cikgu-cikgu SMK Sungai Pusu Cikgu juga ingin merakamkan Butaan Terima kasih kepada cikgu Marsita selaku tuan rumah Dan cikgu doakan kepada semua anak-anak Calon-calon SPM AppMatch gombak terus bersinar Kerana kami telah menggilap bintang-bintang itu Semoga lorok-lohong sinar bercahaya terus bergemelapan Memertabatkan gombak on top Dan semoga kamu terus bersemangat Kerana AppMatch itu bukan susah Tapi dia juga tidak mudah Teruskan bersemangat kerana Ada titian pahala yang berpanjangan Meniti pemburuan ilmu itu. Dengan itu, cikgu sudahi dengan serangkap pantun di atas dahan burung tempua melihat rusa di tepi perigi. Hmm. Salam perpisahan untuk semua. Lain masa berjumpa lagi. Wabi, kita tahu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu. Terima waalaikumsalam. waalaikumsalam. Terima kasih semua Terima kasih juga Kita tak ada sesi Terima kasih cikgu Tak apa cikgu <coughs>